Okay, sorry. Ingat kami dah rakam tadi. Okay, sebab saya tekan butang rakam. Eh? Okay. Tadi sampai price target kan? So, macam mana kita nak tahu harga tu boleh sampai mana? Okay, basically mungkin tuan-tuan puan-puan sebelum ni nak cari price target ni banyak. Kita boleh pakai kita boleh pakai chart pattern, okay? Contoh kita cari X to X distance kan? Contoh price tengah rally kan? Price tengah rally, contoh kita ambil simple kan? Ambil benda simple. Okay, price tengah rally, kita pun lukis trend line kan? Lukis trend line. Okay, oh. Trend line saya sengit sikit. Okay, lukis trend line. Ini benda simple je kan? Tengah rally. Duduk. Lepas tu, pam, pecah. So, macam mana kita nak tahu price boleh turun sampai mana? Antaranya, kita boleh guna X to X distance. Daripada sini ke sini. Kemudian, daripada sini ke sini. So, kita boleh dapat target. Okay, oh, dia pecah trend line ni, dia boleh turun sampai sini. Contohnya, kita pakai X to X distance ni, kita guna chart pattern. Nak pakai head and shoulder, double bottom, double top, semua boleh. Okay, satu lagi cara macam mana kita nak ukur price target. Ha, cara lagi kita boleh pakai gun kan. Gun ada gun square of nine untuk price, untuk cari target lagi. Selain daripada tu, macam mana cara nak cari price target lagi? Kita boleh guna Elliott Wave dan juga Fibonacci. Okay, Elliott Wave dan juga Fibonacci. Lagi selain daripada tu, ha, antara lainnya ialah dengan menggunakan kaedah Wyckoff. Iaitu dalam kaedah Wyckoff, kita ada tiga law. Antara salah satunya, cause and effect. Cause and effect merujuk kepada point and figure chart. Point and figure chart. Point and figure chart ni ialah satu carta yang mana kita boleh gunakan dia sebagai kayu ukur untuk cari price boleh rally ataupun turun sampai mana bergantung selama mana fasa accumulation ataupun distribution berlaku. Makin lama dia accumulate, makin jauh dia boleh pergi. Okay, makin singkat dia accumulate, maka singkatlah dia boleh pergi. Cause and effect. Okay, asbab dan kesan kan? Sebab dan kesan. Okay, kemudian yang kelima, mengenal pasti buy dan sell zone daripada smart money. Okay, so dekat sini bila kita kenal pasti buy dan sell zone daripada smart money, kat sinilah kita nak cari kita punya setup kita. Okay, nak cari setup kita. So basically, untuk analisis ni kebanyakannya senang cerita untuk, kalau contohlah tuan-tuan mungkin technical analyst ataupun mungkin tuan-tuan ialah remiser ataupun dealer yang berurusan dengan klien nak bagi analisis, tuan-tuan puan-puan boleh gunakan kaedah Wyckoff untuk bagi analisis ataupun fokus yang lebih baik, okay, kepada klien dan customer tuan-tuan puan-puan. Okay. Kemudian yang ketiga, ni trading, ni untuk traders. Okay. Macam mana traders? Basically senang lah. Trader ni dia tak banyak fikir, dia nak buat duit je. Okay. Tuan-tuan puan-puan, tuan-tuan puan-puan boleh buat analisis yang salah tapi tetap untung. Okay, satu lagi ialah tuan-tuan puan-puan boleh buat analisis yang betul tapi tetap rugi. Okay, so dekat sini yang paling penting ialah macam mana kita nak trade. So macam mana cara kita nak trade? Ha, sebagai traders, okay, semua trader kena faham benda ni. Dalam kepala dia ialah, bila aku start nak melabur, tak kisahlah apa sahaja instrumen, asalkan patuh syariah sah di sisi undang-undang, stock ke futures ke, yang penting, apa dia tuan-tuan puan-puan? Dalam kepala mesti mau ready untuk loss. Dia tak boleh masuk market, aku nak untung je, tak ada. Kalau contoh tuan-tuan hari ni daripada kelas ni, tuan-tuan rasa aku masuk market nak untung je tak nak rugi, kena cuci tangan, tak boleh trade, kena makan gaji je. Okay, ni bukan tempat dia. Okay, nak trade wajib kena terima, accept aku boleh rugi. Okay, so dekat sini bila nak rugi tu, kita kena ready. Berapa banyak aku kena rugi. Ha, itu perkara yang sangat penting. Okay, so dekat situ kita akan cerita pasal risiko punya management, money management. Okay, tapi macam mana pun, daripada bila kita kawal semua risiko, semua kita punya sizing capital ni, ada satu lagi perkara yang kita kena kawal. Apa dia? Setup yang mempunyai high probabilities. Okay, maksudnya setup tu at least more than 50% pun cukup lah. 60-70% pun cukup lah. Okay, kita nak cari setup-setup yang mempunyai probabilities yang tinggi. So, untuk jadi trader yang boleh sukses, pertama kita perlukan at least setup yang mempunyai high winning rate. High winning rate ni maksudnya more than 50%. Okay, less than 50%, low winning rate, automatic low. Okay, high winning rate ni tak semestinya 90%. Okay, tak semestinya 90%. Nak dapat 90% ni payah sebenarnya. Okay, kita pernah buat backtest, nak dapat 90% ni macam orang kata, katakanlah tuan-tuan trade futures, mungkin dah dapat entry yang boleh dapat success rate more than 90%, sebulan tu berdapat 3-4 je. Tak banyak. Okay, sebab setup yang betul-betul quality jarang datang. Okay, tapi macam mana pun nak buat duit kan? Okay, so dekat sini tuan-tuan kena faham. At least setup tu mempunyai winning rate more than 50%. 60-70 pun dah cukup sebenarnya. Okay. Kemudian yang kedua, macam mana dengan setup yang bagus tadi tu, dia menyediakan, apa dia tuan-tuan? Risiko yang minimum. Ini perkara yang sangat-sangat penting. Apa signifikan bila kita entry
risiko kita minimal. Dia memudahkan kita untuk capai 3R dan 2R. Apa itu 3R 2R? Reward to risk ratio. Reward to risk ratio. Maksudnya, let's say kita pakai 3R. Okay, tuan-tuan loss 1, tuan-tuan win 1. So, 1R loss, 3R win. Maksudnya, 3 tolak 1, dapat 2. 1, 1, 2 kali entry, biarpun 1 rugi, 1 untung, tetap tuan-tuan puan-puan berada di winning side. Maksudnya, satu stok untung, satu stok rugi, tapi bila dicampurkan, net dia tetap profit. Itu penting. Tuan-tuan trade futures pun sama. Biarpun tuan-tuan entry satu hari, mungkin tuan-tuan scalpers kan, intraday punya traders kan, satu hari masuk 3, 4, 5, 6 kali. Kadang-kadang sampai 10 kali. Kan? 4, 5 kali tu, 3 je win. Tapi 2 lagi rugi. Okay, katakanlah satu rugi tu 1%. Tapi 3 win tu, satu win tu 3%. So, bila let's say kita ambil 5 kali entry, okay, kita menang 2 kali je. 2 kali je win. Okay, 1 je rugi. Okay. Sorry, 3 kali rugi. Okay, so 3 kali rugi sama dengan 3%. Sama dengan 3%. Tapi 2 kali win sama dengan 6%. So, 6 tolak 3, net hari tu tetap positif 3%. So, makin besar R tuan-tuan boleh pergi, maka makin best trading tuan-tuan. Okay, bila tuan-tuan sekali menang sampai 5R satu entry, tuan-tuan dapat finance 5 loss. Okay, maksudnya satu entry boleh finance 5 loss. Bayangkan, sekali trade 3-3 untung, tak ada rugi, best. Okay, so dekat sini, that's why penting risiko tu minimum. Okay, kemudian kesan seterusnya apa lagi? Capital tu cepat nak grow. Ini cara nak buat duit sebenarnya. Okay, dekat sini, perkara yang paling penting yang biasa berlaku lah. Bila kita cerita pasal risiko minimum, akan ada traders yang risiko dia kecil. Tapi sebab dia kerap sangat rugi, dia compounding dia punya loss. Itu pun tak boleh. Kenapa compounding loss ni berlaku? Sebenarnya bukan masalah pada risiko saja, tapi pada setup yang tak betul. Pada setup yang tak betul. So, dua-dua benda ni kena main peranan ya. Okay. So, bila dua-dua benda ni dapat diatasi oleh seorang trader, maka capital dia akan cepat grow, mudah berkembang, baru dia boleh make profit. Okay. Mula-mula dah dapat grow, kita bina kita punya surplus account. So, daripada surplus account tu dah grow, baru kita take profit. Baru boleh buat belanja, makan lah contoh dia. Okay. Kemudian, basically ni nak cerita macam mana kita nak urus capital dan risiko cara Richard di Wyckoff. Ini sebab kenapa kita semua kena belajar kaedah Wyckoff. Okay, sebenarnya semua ni, dia back to one. Terlalu praktikal untuk ditinggalkan. Dia terlalu praktikal. Nanti kalau tuan-tuan akan faham kenapa kita kata terlalu praktikal, tuan-tuan akan nampak. Entry-entry dia sangat best. Okay, exit dia sangat best. Okay, kita go. Okay, so okay, next agenda kita nak recap Wyckoff schematic dan juga phases kan. So kita akan cerita pasal Wyckoff event dalam accumulation distribution. Kemudian kita akan cerita pasal Wyckoff phases. Okay, so basically Wyckoff cycle ni simple je tuan-tuan. Ni semua orang tahu kan. Okay, masa dekat bawah, accumulation area berlaku. Kan, masa tu, cause buy fear, oversold. Kenapa jadi accumulation? Sebab price tu terlalu rendah berbanding dengan nilai pada masa akan datang. Okay, dekat sini inisiatif buyers akan mula masuk. Okay, dalam market profile kita ada dua jenis buyer dan juga seller. Kita ada responsive buyer, responsive seller. Kita ada inisiatif buyer, inisiatif seller. Basically, inisiatif ni maksudnya dia initiate the movement. Okay, kebiasaannya terdiri pada smart money. Okay, basically bila kita pasang smart money ni kita kena faham. Smart money pun ada different strategy. Ada smart money yang buy on value. Contohnya seperti Warren Buffett. Okay, masa market tengah downtrend, dia yang tak dah. Sebab dia percaya pada nilai 10 tahun akan datang. Ada smart money yang buy on uptrend. Contohnya seperti William O'Neill, pengasas Ken Slim. Beliau melihat fasa-fasa uptrend untuk mainkan, untuk beli stok tadi tu. Okay, beliau gabungkan fundamental kan, dan juga technical. Okay, so different strategy. Dan tak mustahil, satu smart money, contoh kita ambil investment bank. Okay, investment house. Tak kisahlah PNB ke apa. Okay, mungkin mereka ada strategi nak buy on apa, nak buy sebab dividend ke apa ke, tapi basically semua strategi yang mereka ada tadi tu akan menyimpulkan mereka kepada dua keadaan. Satu, buy semasa harga tengah turun, dan yang kedua, buy semasa sideways dan juga uptrend. Okay, kenapa kita kata sideways dan juga uptrend? Sebab dalam fasa sideways tadi tu, tuan-tuan boleh kenal pasti permulaan uptrend. Itu ciri-ciri dia nanti. Okay, so dekat sini tuan-tuan perempuan, disebabkan cost buy fear ni, extreme fear yang berlaku kerana
Contoh eh, kita ambil contoh. Kita ambil contoh yang paling best lah. Kita ambil contoh live terus lah. Sembang-sembang ni boring pula. Ya, eh? Oh, sorry. Okay, tuan-tuan nampak ni kan? Okay, sekejap saya ambil contoh. Kita ambil contoh meta. Tuan-tuan nampak kan saya punya slide ni? Saya punya trading view ni? Okay, okay, let's say jom kita cerita pasal extreme fear kan? Kenapa extreme fear berlaku? Basically, kita ambil contoh saham meta. Okay. Apa yang berlaku pada saham meta? Oh, lupa nak cakap. Semua saham yang saya tunjukkan pada hari ini, live ataupun pada slide, bukan buy call dan juga sell call ya. Tetapi sebagai pengajaran, apa? Proses pembelajaran. Okay. Kalau tak tunjuk chart real, chart yang belum jadi, chart yang dah jadi, nanti tuan-tuan tak nampak kat mana signifikan nak belajar tu ya. So, kena tunjuk chart real chart. Okay. Tapi, ya, bukan buy call dan juga sell call ya. Okay. So, dekat sini ambil contoh meta ya. Apa yang berlaku semasa dekat bawah ni? Okay, so dekat bawah ni terjadi kerana wujudnya extreme fear kepada orang yang, let's say mereka, orang yang jenis buy kat sini, contoh orang ni buy kat sini, harga naik, yes, they enjoy the profit. So benda yang sama dia buat, ya, dia beli kat sini sebab boleh pergi sini. Sekali tidak, harga tu gap down. Apa yang berlaku bila gap down? Manusia akan ada satu kecenderungan yang mana mereka akan rasa, kalau aku kat loss, aku akan real loss. So aku akan hold. Okay, benda ni tuan-tuan boleh go, kalau contoh tuan-tuan buka buku teks teknologi, buka buku teks technical analysis kan, Bible of Technical Analysis, John Murphy, ada cerita. Okay, apa yang Atuk John Murphy cerita, macam mana price tadi tu, okay, orang yang terciduk beli kat sini, masa harga gap down, dia tak cut loss, dia akan simpan dengan harapan harga akan naik break even. Tapi lama kelamaan, apa yang jadi, price tu makin turun. Okay, lepas tu, news makin buruk, makin teruk. So, akan syarikat ni teruk sangat dah, lebih kurang lah. Ha, lepas tu, makin teruk menyebabkan get down. So, dekat sini berebut orang jual. So, orang yang terciduk dekat sini, dia tak nak jual dekat sini. Okay, dia jual dekat sini. So, ini kebanyakan traders, amatur akan buat dekat situ. So, ini menyebabkan extreme fear tadi tu. So, this volume datang dalam masa yang sama disambut baik oleh smart money, oleh institution. Okay, sebab apa? Sebab itu masa peluang yang sangat baik untuk mereka tadah harga sebelum harga pergi lagi jauh. Okay. Kemudian kita ada ni pula overbought. Kenapa? Caused by greed. Okay. Extreme greed. Ketamakan yang melampau. Eh. Ketamakan yang melampau dekat sini merujuk kepada satu suasana ataupun satu keadaan di mana retailer ataupun weak hand dia tidak mampu untuk menerima situasi yang mana dia telah terciduk beli kat puncak. Okay. Dia tak nak terima keadaan tu. Okay, dia rasa price ni boleh pergi lagi. Biarpun dia dah beli kat sini. Okay, so dekat sini, apa yang berlaku? Yang pertama, mula-mula dia terlepas beli dekat sini. Harga naik. Okay, kemudian dia terlepas beli kat sini. Harga naik lagi. Okay, dia kata kali ni kalau aku terlepas, memang bodoh lah aku. So, dia beli. Okay, so dia tak boleh nak terima. Okay, kenyataan dia dah terlepas dan dia dah terbeli kat puncak, dia tak boleh nak accept lagi. So, dekat situ bukan seorang tapi ramai. So, apa yang berlaku? Ketamakan ini menyebabkan berlakunya fasa overbought yang mana akan disambut baik pula oleh smart money untuk menjual semasa semua orang ataupun weak hand membeli. Kesempatan tu akan diambil baik. Sebab apa? Sebab itulah masa yang terbaik untuk diperlepaskan saham-saham tadi tu. Tak kisahlah saham tu saham yang orang kata apa, orang buat main ke ataupun tidak. Okay, contoh tuan-tuan tengok ya. Tuan-tuan ambil contoh saham meta ni. Saham meta ni bukannya saham yang boleh operator-operator biasa mainkan. Tidak. Tapi kenapa ada wyckoff event yang berlaku? Sebab wyckoff event merujuk kepada behavior. Bukannya perangai operator. Okay, bila ada orang kata wyckoff method ni sesuai guna untuk stok-stok yang boleh digoreng saja. Tidak. Wyckoff method tuan-tuan boleh nampak dekat meta. Okay, tuan-tuan boleh nampak dekat Apple. Okay, kita ambil saham-saham besar je. Tuan-tuan rasa operator mampu mainkan harga saham-saham macam ni. Okay, Apple. Okay. Ni saya benda-benda yang saya highlight kan. Okay. Lagi apa lagi? Nvidia. Yes, Nvidia. Okay. Agak slow sikit lah. Harap tuan-tuan bersabar ya. Dia bila ramai jadi dia slow sikit. Okay, ni contoh. Okay, saham-saham. Okay, contoh saham Nvidia. Okay. Okay. So, ini semua contoh-contoh wyckoff event. Nanti kita akan go through lah. Okay. So, dekat sini tuan-tuan, puan-puan, apa yang saya nak highlightkan? Belajar wyckoff method bukannya nak faham
oh saham yang boleh digoreng saja, tidak. Tapi semua jenis saham selagi ada manusia di dalamnya, selagi itu insya-Allah ada wakaf event yang boleh tuan-tuan nampak. Okey, kadang-kadang memang tak nampak, tapi yang patut nampak kena nampaklah. Okey. Okey. So ini ialah screenshot yang saya ambil daripada SMI. Basically SMI ni kalau contoh tuan-tuan nak belajar wakaf ya, tuan-tuan kena tahulah asal usul ilmu wakaf tu daripada mana ya. So asal usul ilmu wakaf ni sebenarnya datang daripada Richard D. Wyckoff sendirilah. Yang mana Richard D. Wyckoff ni beliau telah membuat kajian yang sangat banyak detail daripada kaedah-kaedah smart money membeli. So smart money ni ramai masa zaman beliau tu. Okay, ada J.C. Livermore, ada J.P. Morgan, ada Rockefeller, ada siapa lagi eh? Siapa tu? J. Kennedy, okay, and the gang lah. Okay, semua tu operator-operator yang ada. So operator-operator yang ada ni, mereka ni buat apa tu tuan-tuan puan-puan eh? Okay, mereka bertindak untuk beli satu-satu saham bukan sebab mereka nak mainkan harga, tapi sebab itu bisnes mereka. Okay, mereka beli murah dan jual mahal. So bila mereka beli murah dan jual mahal ni, terlihat ciri-ciri kat mana mereka beli tu. So ini yang Wyckoff bawa dalam kos beliau. Kemudian Wyckoff tubuhkan okay, satu institut untuk beliau sampaikan ilmu tersebutlah. So daripada situlah ilmu tu dia orang kata apa, berlangsung sampailah sekarang. Hampir satu abad lah. Hampir satu abad kan. Kos tu sebut ditubuhkan, institusi tu tu lebih kurang tahun 1931 lah. 1931. Okey. Sampai pula. Jap saya tunjuk. Okay, ni basically ni website dia lah. Okay. So antara-antara alumni dalam Wyckoff ni, Wyckoff SMI, ni ada sikit dia punya, ni Richard D. Wyckoff. So Richard D. Wyckoff ni ialah founder dan juga presiden dia yang pertama lah. Okay, kemudian kita ada Robert Stanlock. Robert Stanlock ni lah yang buat, yang gabungkan point and figure dengan Wyckoff event. Lepas tu kita ada Toby Wery. Toby Wery ni bukan presiden. Next presiden Robert Even. Robert Even ni yang banyak bagi analogi dalam Wyckoff method. Tuan-tuan nampak Wyckoff skematik tu, kebanyakan sanad dia datang daripada Robert Even. Robert Even dia banyak menggunakan cerita-cerita dalam menjelaskan kaedah Wyckoff. Sebab seingat saya dia ni English literature punya orang. Dia PhD punya English literature. So that's why dia banyak analogi. Okay. So dekat sini adalah few names lah yang mungkin tuan-tuan pernah dengar. Eh. Contohnya seperti antara nama-nama legenda dalam kaedah Wyckoff ni, David Weiss. Okay, beliau adalah alumni tahun 1971. Okay. Kemudian kita ada siapa lagi? Kita ada Hank Pruden. Prof Hank Pruden. Eh. Prof Hank Pruden tahun 1976. David Weiss dia lagi senior daripada Prof Hank Pruden. 5 tahun. Eh. 5 tahun senior. 5 tahun senior. Lepas tu kita ada lebih tahun 1999. Kita ada Prof Roman Bogomozov. Okay. Lepas tu kita ada siapa lagi? Kita ada Dr. Gary Dayton. Dr. Gary Dayton. Antara ini antara-antara nama-nama yang mungkin tuan-tuan pernah belajar Wyckoff dengan mereka lah. Nama saya kat sini lah. Okay, tahun 2022. Rahsia. Okay. So, basically, kaedah Wyckoff yang saya sampaikan pada tuan-tuan perempuan ni sebenarnya, kaedah tu dalam SMI, kita ada exam punya sistem. So, lepas tuan-tuan perempuan belajar, akan ada, which is sekarang ni presiden yang latest ialah Todd Butterfield lah. Todd Butterfield akan semak. Okay. Daripada situ baru tuan-tuan dapat kelayakan lulus atau tidak. So basically ilmu tu perlu diuji dululah oleh orang yang layak eh, untuk tengok betul tak betul pembawakan ilmu kita tu eh. Okay, so skematik yang saya ambil ni dia ambil daripada SMI. Okay, yang mana turun-temurun lah eh, turun-temurun. Kalau contoh tuan-tuan buka Anatomy of Trading, apa Anatomy of Trading Range pun, mungkin tuan-tuan pernah terbaca jurnal eh, antara jurnal-jurnal famous dalam kaedah Wyckoff ni ialah Anatomy of Trading Range. Ditulis oleh Jim Forte eh. So Jim Forte pun pakai skematik yang sama daripada SMI. So skematik ni saya ambil, saya tunjuk dekat tuan-tuan puan-puan ya. So daripada skematik ni tuan-tuan puan-puan, basically skematik ni sebenarnya tak semestinya jadi macam ni. Okay, nanti kita akan go through contoh-contoh yang mana tuan-tuan boleh tengok. Sebenarnya skematik bukan jadi macam tu lah. Contoh macam MC Min. Okay, bukan macam tu sepijit jadi. Asia X, bukan macam tu sepijit jadi. Okay, tapi sekurang-kurangnya tuan-tuan puan-puan tahulah sedikit sebanyak hubung kait. Okay, skematik dari tu. Yang paling penting ialah event-event yang berlaku. So event yang pertama ya. Semasa harga tengah downtrend, semasa harga tengah turun, okey. Pembelian awal daripada smart money akan terzahir pada preliminary support. Apa itu preliminary support? PS ni. Okey, biasa dengar kan DCB, dead cat, dead cat bounce. Okey, kucing melantun kan. Apa jadi bila dia jatuh? Pam dia melantun. Okey, apa beza? Okey, satu lagi lantunan. Jatuh ini baru melantun. Okey, dengan
jatuh melantun. Okey. So yang jatuh melantun ni sebenarnya menunjukkan ada dua perkara. Okey, kalau market tengah short, ada short set, short cover yang berlaku. Short cover. Kemudian yang kedua ada pembelian daripada strong hand ataupun daripada retailer, tak kisahlah. Tapi yang pastinya kalau kita cerita pasal smart money punya event ataupun white off event, okey, PS ni akan dilakukan oleh smart money. So pembelian awal datang daripada smart money menyebabkan adanya kenaikan yang kita panggil sebagai DCB tadi tu. So PS. Kemudian kenapa harga masih turun ke bawah lagi? Ha, ni tuan-tuan puan-puan kena faham. Okey, smart money yang beli semasa PS dan juga SC ni kita panggil mereka sebagai value institution. Institution. Okey, ataupun VI. So VI ataupun value institution ni merujuk kepada institution yang menggunakan kaedah valuation. Okey, okey, mungkin depa chartered financial analyst kan, CFA punya orang, okey, mereka mungkin menggunakan contoh DCF punya model, okey, mungkin depa pakai PE ratio, okey. Okey, tak kisahlah apa pun kaedah yang mereka pakai untuk mencari nilai satu-satu saham tadi tu jika dibandingkan dengan nilai 10 tahun akan datang. Lepas tu dia discount kan, kan untuk harga sekarang. Dia selalu panggil discounted, itu cash flow. Contoh, lepas tu kita ada discounted earnings punya model kan. Tak kisahlah apa pun, kemudian kita cari ratio dia dengan price. Okey, daripada situ kita dapat current price sepatutnya berapa. Tapi sekiranya current price lebih rendah daripada future price, itu under value. So dekat sini, cara mereka beli, bukannya mereka beli terus biarkan. Tidak. Okay, so mereka akan beli bertahap. Okay, bukan satu beli saja selesai. Okay, mereka akan beli satu. Lepas tu harga turun lagi, ha, mereka beli lagi. Okay, kenapa mereka boleh average down? Sebab mereka dah target dah. Okay, berapa risiko yang mereka willing to take. So, berapa risiko yang boleh aku tanggung. Ha. So, daripada situ, bila mereka dah kira, mereka tahu. Okay, smart money ni pun, tuan-tuan perempuan kena faham. Mereka pun manusia. Okay, let's say ada fund manager yang jaga satu account. Dia pun ada satu KPI yang dia kena penuhi, which is let's say kalau dia jaga satu fund, dia tak boleh loss banyak-banyak-banyak ni. Okay, tiba-tiba dia kena terlebih daripada target yang dibenarkan, habis. Okay, kacau lah dia punya rekod, tak cantik lah. Okay, so dekat sini tuan-tuan perempuan, so itu penting money management. So smart money pun ada cara macam mana mereka beli, macam mana mereka jual, macam mana mereka mendedahkan diri kepada risiko. Ha, tiba-tiba datang retailer, all in. Risiko tak apa. Ha, selagi tak kat loss, tak rugi. Ha, jangan. Okay. So, dekat, kena ingat baik-baik. Ya. Kita trade, kita ikut cara macam mana smart money trade. Okay, risiko ialah kawan baik kita. So, kita kena tahu berapakah rugi yang boleh aku tanggung. Okay, itu perkara yang sangat-sangat penting. Okay, so let's say dekat sini, harga sambung turun lagi. Yes, mereka tadah lagi. Mereka average down lagi. Okay. Kenapa mereka tahan lagi? Sebab mereka percaya under value, nilai sekarang masih lagi diparas under value. Dan risiko yang mereka tanggung ni masih lagi kecil. Sebab bila mereka tahan lagi kat bawah, harga akan average down. Okay, harga akan terturun. Akan di-averagekan turun. So dekat sini kalau banyak mereka pergi kat bawah, berbanding dekat atas, harga tu akan melekat dekat bawah lebih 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 besar. Okay, ha, contoh beli kat sini mungkin contoh je lah 10. 10 juta. Kalau beli kat sini pun 10 juta, dia kan di tengah-tengah. Okey. Tapi kalau contoh kat atas ni beli 10 juta, kat bawah ni beli 100 juta, at least okey, price punya range tu akan 90% duduk kat bawah. Okey, itu contoh dia eh. So dekat sini tuan-tuan, semasa datangnya SC, selling climax. Selling climax ataupun climatic action merujuk kepada satu keadaan di mana smart money mereka membuat pembelian dalam keadaan semasa retailer menjual. Okey, kita ambil contoh eh. Kita ambil contoh stok dekat Bursa Malaysia eh. Jap. Okey. Ingat eh, setiap stok yang kita tunjuk ni bukan buy call dan juga sell call ya. Tapi untuk pembelajaran ya. Tak mahu tuan-tuan agak perlahan sedikit. Okey, ambil contoh dekat sini. Okey, ha ni contoh. Ciri-ciri selling climax. Okay. Ini dia. Selling climax. Okay. So, selling climax merupakan satu fasa ataupun satu keadaan di mana okay, pembelian yang sangat banyak daripada smart money berlaku. So, smart money dekat sini, dia buat apa?
Mereka akan sambung beli. Okey, sebelum ni mereka dah beli dah. Mereka dah beli sikit dah. Ha, kat sini contohnya. Okey. Ha, ni. Okey, kita labelkan kawasan ni sebagai PS. Preliminary support. Okey. Kemudian dekat sini kita labelkan sebagai SC. Selling climax. Ya, tuan-tuan puan-puan, sebentar ya. Okey. Ah, baru laju balik. Ah, baru laju. Okey. Okey, sorry, sorry. Okey, ni selling climax. Okey, so selepas selling climax, okey, kita ada apa? Kita ada automatic rally AR ni. So, apa itu AR? Automatic rally. Rally yang berlaku disebabkan oleh dua keadaan. Pertama, supply terlalu exhausted. Yang kedua, pembelian yang berterusan daripada smart money. Supply terlalu exhausted kenapa? Sebab supply tadi itu telah banyak diserap semasa selling climax. Okay? Semasa selling climax. Okay? So, dekat sini, kat mana automatic rally dia? Dekat sini, dekat sini. Ini rally ni yang berlaku. Ini sebagai automatic rally. Okay? So, apa signifikan kita kenal pasti selling climax ni, tuan-tuan perempuan? Apa signifikan kita kenal pasti automatic rally ni? Signifikan dia ialah untuk kita buat support dan resistance, lantai dan bumbungnya. Lantainya akan diletakkan dekat AC. Oh, okay. AC ni lantainya. Automatic rally ni bumbungnya. Ah, resistance-nya. This is our automatic rally. Okay. Ah, ini kita panggil sebagai automatic rally. Automatic rally ni, tuan-tuan perempuan, ya, dia ada ciri-ciri dia. Okay. Apa antara ciri-ciri automatic rally? Okey, ciri-ciri automatic rally, dia mempunyai perbezaan distance di antara rally yang pernah berlaku sepanjang harga tu turun, ya. Okey, kat mana nak tengok? Okey, let's say kita ambil daripada sini. Okey, this is the rally yang pernah berlaku, sideways rally, rally, this is the largest rally yang berlaku sejak this downtrend. Okey, so rally yang berlaku ini mempunyai the largest distance berbanding rally-rally yang ada ni. Distance kita pakai vertical distance, ya. This is the vertical distance. So, ini yang kita panggil sebagai pertukaran behavior. Okay, sifat dia berubah. Masa mula-mula kat sini, rally tu tahap takat tu je. Ni takat ni je. Yang ni takat ni je. Tapi kat sini very significant. Ah, apa maksudnya tuan-tuan perempuan? Okay, ini menunjukkan significant buying daripada smart money. Ataupun significant rally yang datang disebabkan supply terlalu exhausted. Ha, gitu. Okay. Oh. Ya, kita cancel yang lain ni semua. Kita ambil balik. Tuan-tuan. Tidak lukis begini. Okay. Okay. So, this is automatic rally. Selain itu juga, automatic rally juga boleh mempunyai ciri-ciri yang mana dia memecahkan downtrend line. Okay. Automatic rally juga boleh mempunyai ciri-ciri yang mana dia memecahkan downtrend line. Okay. So, dalam kata lain, rally dia very good lah. Okay. Mempunyai result yang bagus. Okay. Kemudian dekat sini, kita ada seterusnya secondary test. Ah, kenapa dipanggil sebagai secondary test ni, tuan-tuan? Okay. Dulu, Richard D. Wyckoff panggil secondary reaction. Gun pun panggil secondary reaction. Zaman mereka dulu, mereka panggil reaction. Reaction ni merujuk kepada harga turun. Okay. Skematik yang ni yang dibuat oleh Bob Even atau Robert Even dipanggil sebagai secondary test. So, secondary test ni sebenarnya ialah satu fasa ujian yang mana menguji selling climax yang telah berlaku sebelumnya. Itu je. Okay? Dia nak uji selling climax yang telah berlaku sebelumnya. Dekat sini. Okay? So, kat mana selling climax? This is kita punya selling climax. Kat mana secondary test? Penurunan yang berlaku yang telah memecahkan trend line untuk automatic rally ni. So, this is our secondary test. So, kita akan tengok baik-baik. Okay, ada beza ke? Yes, ada beza. Apa beza dia? Okay, tuan-tuan puan-puan perhatikan. This is the difference. Tengok price spread yang berlaku semasa selling climax dan juga price spread yang berlaku semasa secondary test. Price spread yang berlaku semasa selling climax mempunyai spread yang besar. Tetapi semasa secondary test mempunyai jumlah spread yang lebih kecil. Kenapa jadi macam ni? Tengok volume dia pula. Volume dia lebih tinggi. Tapi semasa secondary test, volume terlalu rendah. Nak bagi nampak, boleh juga kita guna volume average. Gede-gede-gedeng. Volume average. Okay, tuan-tuan boleh nampak. Average volume, semasa selling climax lebih tinggi kat sini.
Tapi masa secondary test terlalu rendah. Tak nampak lagi, boleh guna Weiss wave volume, antara indikator yang dicipta oleh David Weiss. Okay, David Weiss gunakan indikator ni untuk tuan-tuan puan-puan boleh, boleh dapatkan perbezaan jugalah. Okay. Volume merah dia lebih rendah. Tapi di kaca mata Wyckoffian, kalau contoh tuan-tuan puan-puan dah biasa tengok naked chart, tuan-tuan puan-puan akan nampak lah. Ush. Ush. Ni kenapa ush ni? Cantik ni. Kita akan cakap tak cantik ni. This is cantik di mata Wyckoffian. Kenapa cantik? Test ni berjaya. Itu sebab kita panggil secondary test. Bukan semata-mata dia skematik tu dia label begitu ya tuan-tuan puan-puan. Tapi ada sebab kenapa kita panggil secondary test. This is good secondary test compared to the climatic action. So ini menunjukkan apa dia? Supply diminish. Sellers yang jual banyak dekat sini dah tak ada dekat sini. Accumulation yang pertama, success. Phase A accumulation. So dekat sini kita akan ada phase A punya accumulation range. Ha, dekat sini kita akan labelkan dia sebagai phase A. Apa itu phase A? Phase A dalam kaedah Wyckoff merujuk kepada stopping action. Phase A is stopping action. Apa maksud stopping action? The stop the downtrend. Siapa yang stop the downtrend? Smart money. Kenapa mereka stop the downtrend? Because mereka nampak value. BJ Food tak boleh go further bawah lagi. Sebab ini harga BJ Food dah lepas bonus eh. BJ Food cannot go further down. Sebab harga terlalu murah dah ni. Let's say kalau turun lagi, habis. Habis apa? Semua orang berebut beli. So aku boleh cepat-cepat beli. Okay, sebelum orang lain beli. So dekat sini, kita akan nampak sedikit sebanyak. Okay, smart money ni, mereka nampak nilai dan mereka mula membeli. Dekat sini tuan-tuan puan-puan akan faham ya. Satu lagi, kita ada operator. Operator ni tak semestinya institution. Tapi boleh jadi company punya side. Which is antara cara mereka nak elakkan limit down, mereka nak elakkan limit up, operator ni akan tahan harga. Okay? So, sekarang kita cerita pasal institution. Value institution ya. So, bila mereka dah beli dekat sini, supply mula susut, terbukti dengan adanya secondary test. Terbukti dengan adanya secondary test. Okay? So, bila ada secondary test, reverse secondary test tu, itulah fasa A of Wyckoff phase. Iaitu stopping action. The stop the downtrend. Okay? Kemudian, kita ada seterusnya, ni nombor 6, nombor 7 ni, ini kita panggil sebagai uptrust. Yang ini kita panggil sebagai secondary test lah. ST lagi, secondary test lagi, yes. Apa beza ST ni dengan ST ni? Okay, basically sama. Kita nak tengok perbezaan. So dekat sini, kita akan buat perbandingan. Okay, macam mana secondary test yang ini dengan yang ini? Ini saya satu lagi secondary test. Okay. Soalan seterusnya, tuan, bukankah secondary test dalam skematik dia turun dekat same low? Ah, tidak. Secondary test boleh ada tiga keadaan. Yang pertama dekat sini, yang kedua dekat sini, yang ketiga dekat sini, lower low. Siapa yang nak tentukan dia jadi yang mana satu? Demand dan supply. Nah, okay, belajar Wyckoff ni tuan-tuan, tuan-tuan kena ingat eh, kita ada tiga law eh. Kita ada law cause and effect. Ah, yang ni cerita pasal point and figure kan. Kita ada law effort and result. Okay, ah, ni cerita pasal price spread dan juga volume analysis. Kita ada law demand and supply. Ada orang tanya, "Wei, Wyckoff method ni boleh pakai ke dekat futures?" Selagi ada demand dan supply, selagi itulah ada Wyckoff method. Okay, yang menggerakkan harga bukan smart money, bukan operator, tetapi demand dan supply. Apabila wujud ketidakseimbangan di antara demand dan supply, imbalance di antara demand dan supply, harga akan bergerak. Apabila demand lebih banyak daripada supply, harga perlu bergerak naik untuk cari jumlah supply yang cukup absorb demand yang banyak tadi. Okay? Apa yang berlaku kalau supply lebih banyak daripada demand? Harga akan turun disebabkan nak cari balik jumlah demand yang sama banyak dengan jumlah supply yang banyak masuk tadi. So, pergerakan harga berlaku kerana ketidakseimbangan di antara demand dan supply. Bukan sebab smart money. Bukan sebab operator. Tetapi purely disebabkan oleh demand dan supply. Itu sebab kita belajar Wyckoff method. Kita nak tenggelam dalam lautan demand dan supply. Memahami pergerakan yang sebenar dalam saham itu. Okay? Bukan semata-mata melihat pada chart pattern saja, tetapi the motive behind every move tadi. Yeah? Okay? Kemudian dekat sini, kita ada lagi. Oh, okay, kita ada next. Kita ada uptrust tadi kan? Di sini, uptrust. Okay? Okay, so dekat ST ni kita boleh nampak. Yeah? Apa yang berlaku semasa ST ni? Kita boleh nampak ada volume buying yang berlaku. Kenapa volume buying? Ini kita cerita dalam effort result nanti, insyaAllah. Ada nanti lain kali. Tak sempat kita cerita semua. Eh? Okay. Kemudian,
Kita ada next uptrust lagi. Okay. Ah, ni best. Okay. Okay. So next, ni ST lagi. Ni kita punya ST lagi. Okay. Lepas tu last sekali. Ha, kita ada atas ni ada lagi uptrust. Okay. Ni kata ada uptrust. Ni repeatedly benda sama je. Okay. So kenapa jadi ST dan juga uptrust ni? Sebab smart money membeli dalam fasa accumulation. Okay. Smart money cara mereka beli, ingat tuan-tuan perempuan. Okay, tiga jenis smart money. Kita ada VI, value institution. Okay, ni semua jenis institution yang gunakan valuation punya model, dia duduk kat sini. Ni cabang dia. Lepas tu kita ada ITF, institution trend following. Insti, panjang sangat lah. Trend following. Okay, ni kita panggil singkatan dia ITF. Panjang sangat tuan-tuan nak sebut semua nama kan. Tergeliat lidah kan. Kita tulis singkatan ya. Ni VI ya. VI. Oh, sorry. Okay. Lepas tu kita ada operator. Operator ni ni yang biasa tuan-tuan tengok kadang-kadang dekat kaunter-kaunter goreng ni. Okey, kadang-kadang operator ni pun sebenarnya bukannya buat salah pun. Depa pun buat bisnes kan? Depa bayar murah, jual mahal, benda simple. Okey, so tak kisahlah di antara ketiga-tiga smart money ni tuan-tuan puan-puan, okey, mereka akan membeli dalam fasa sideways tadi tu kerana mereka melihat nilai mungkin 2 10 tahun 5 tahun akan datang. Mereka akan accumulate sikit-sikit. Okay, tapi dalam masa sama bila mereka beli, mereka juga akan pastikan harga tidak bergerak lebih tinggi daripada paras yang patut mereka beli. Katakanlah ya, katakanlah kita ambil contoh BJ Food ni harga 32 sen, harga 21 sen. So, okay, dia punya fund manager dia, dia punya fund manager akan arahkan, okay, dia punya staff dia, okay, you beli selagi stok ni berada dekat range 21 dengan 32, beli ya, okay boss, baik saya beli. Okay, so bila price tu lebih daripada 32, apa yang mereka buat? Mereka tak beli. Mereka stop beli. Okay, kenapa? Sebab katakanlah kalau contoh harga tu naik sampai 40 sen. Kalau mereka beli lagi, automatik mereka akan average up the price tadi tu. Dalam konsep perniagaan, okay, seorang peniaga, apa yang dia kena buat? Dia nak maksimumkan profit dia. Macam mana cara nak maksimumkan profit? Macam mana datang profit? Revenue tolak cost. So, sama ada revenue meningkat ataupun cost berkurang. So nak kurangkan kos dalam stock market, mereka kena beli murah. Kalau depa beli tinggi, kos akan meningkat. So bila kos meningkat, revenue tolak kos, profit akan berkurang. Nanti nak bayar gaji staff tak lepas, okey, performance tak bagus, tak mahu. So that's why depa accumulate semasa harga murah. So bila harga tinggi, apa jadi? Depa tak beli. So dekat sini pula, traders ataupun investor yang nampak price tu okay, dah berada di paras overvalue ataupun overbought. Kenapa overbought? Sebab this level pernah jadi satu resistance. So, sepatutnya benda yang sama berlaku. So, manusia pun nampak benda ni, tak kisah. Semua orang pun nampak. Apa yang berlaku? Orang yang nampak tadi tu, orang yang dah beli kat bawah akan tipi. So, supply masuk, harga pun tak boleh naik. Last-last, orang yang dah lama tunggu, hold pun jual, harga pun turun. Ataupun ada short seller. Okay, tak semua stock boleh di short kan, kan? So dekat sini katakanlah stock boleh di short, akan ada short seller yang masuk menyebabkan harga pun kembali turun ke bawah. So ini lumrah dia yang menyebabkan sideway price tadi tu. Okay, biasa kita nampak kenapa price sideway? Sebab bull dan juga bear sama kuat. Sebenarnya tidak. Okay. Dekat sini orang kata kenapa sideway? Sebab bull, bear same strong. Tak ada. Okay, tak ada. Sebenarnya tidak. Sebenarnya kenapa dia sideway? Sebab dua perkara. Satu, accumulation ataupun distribution. Okay. Dan yang ketiga ni lah. Yang ketiga ni yang selalu trick orang. Apa dia? Sebenarnya tak ada apa-apa berlaku pun. Tak ada accumulation, tak ada distribution. Tapi yang tu saya tak sentuh. Okay, saya tak tepi dulu. Yang tu kalau jadi, nanti tuan-tuan bapak akan keliru dengan accumulation distribution. Okay, sebab apa? Sebab biasanya yang tu dia tak ada white cost event. Okay, boleh jadi sideway tu tak ada apa-apa pun jadi. Maksudnya smart money tak beli pun. Smart money rehat je. Sebab dia pernah beli kat bawah. Tapi price tu sideway ataupun price tu turun sebab orang TP, ada profit taking yang berlaku. Okay, bila sampai masanya next cycle bermula ataupun mungkin ada EPS yang lebih positif, smart money akan sambung lagi beli. Itu benda biasalah. Okay, kitaran perniagaan kan? Kitaran dalam perniagaan. So dekat sini, bila berlaku sideway, sebenarnya nampak macam bull bear sama kuat. Tapi sebenarnya ada hidden bull tengah collect stock, which is accumulation tengah berlaku. Tapi kenapa sideway jadi? Sebab mereka tak benarkan harga pergi lebih jauh daripada average yang patut mereka beli. Kalau harga pergi lebih jauh, kos akan meningkat. Ni tak patut jadi. Tak boleh kasi cek, tak boleh. Okay, nanti kacau bisnes saya. Macam tu konsep. Okay, satu lagi.
Basically, bukan mereka tak bagi pun. Okay, mereka memang manusia. Mereka dah disetkan untuk beli murah. So, bila harga naik, mereka tak beli. So, dekat sini menyebabkan kelembapan price. Orang yang dah beli awal pun tipi, harga pun turun. Simple. Basic demand dan supply. Okay. Kemudian, berlaku COVID dekat sini. Okay, tapi sebelum COVID tu ada dah penurunan. Ada penurunan-penurunan. Sekali masa COVID, apa jadi? Dia turun pecah support. Ah, dekat sinilah yang kita panggil sebagai spring ataupun terminal shakeout. Terminal shakeout. Asalnya dulu, Wyckoff panggil terminal shakeout. Terminal shakeout merujuk kepada satu keadaan di mana shakeout jadi untuk keluarkan weak hand, weak holder daripada support tadi tu. So, dekat sini ada trader yang akan beli dekat support. Bila kena shakeout, dia akan cut loss. So, bila cut loss tadi tu, smart money akan keep beli, dapat collect lagi murah daripada apa yang mereka telah collect sebelum tu. Okay, so dekat sini dulu, dulu Richard Wyckoff kata pergerakan shakeout ni berlaku disebabkan oleh smart money sengaja shakeout the price. Tapi sebenarnya tak semestinya macam tu. Okay, kadang-kadang dia turun memang ada faktor-faktor luaran yang jadi. Faktor fundamental, mungkin kilang terbakar, mungkin CEO bertukar, mungkin bila-bila CEO bertukar kan, strategi bertukar kan. Tak kisahlah apa saja. Okay, mungkin projek kena cancel ke, mungkin tiba-tiba EPS dia negatif ke, new quarter report dia tak cantik, tak cun, okay, tak lawa. So, semua ni menyebabkan provide negatif punya perspektif kepada investor. So, investor akan keep selling the stock tadi tu, menyebabkan harga pun turun. Tetapi, bila investor sell stock tadi tu, smart money, sebab mereka smart, mereka tahu nilai sepatutnya should be lebih tinggi. Mungkin mereka dah baca, okay, bisnes ni dah boleh pergi lebih jauh sebab expansion dah bagus, cuma tak terzahir lagi pada dia punya quarter report. Ambil masa kan, bila expand the business, nak absorb semua the cost tadi tu sampai bisnes tu boleh produce new revenue, ambil masa semua ni. Okay, so sampai dah cukup, barulah terzahir dekat quarter report. Tapi masa tu, jenis-jenis yang follow the trend akan masuk. Okay, yang jenis awal lagi, VI ni akan keep south dekat awal. So dekat sini, asal tadi kan, mereka dapat arahan untuk buy 21 sen. 32 sen. Tiba-tiba ditakdirkan, okay, harga turun sampai sini, 19 sen. Okay, katakanlah kan, bos dia bagi arahan, okay, you buy price 21 hingga 32. Eh? Selagi price dalam tu, kau buy je. Baik, bos. Tiba-tiba harga turun 19. Ish, bos aku kata, beli 21.32, 19, tak payah belilah. So, budak intern tu dalam bahaya sebenarnya. Okay? So, dekat sini, tuan-tuan biasa tengok kan, macam hari tu kan, masa raya tahun lepas kan, bila ada influencer jual baju murah. Okay? Bila ada influencer jual baju murah. Okay, apa jadi? Berebut orang beli kan, baju raya RM5. Kan? Tapi terhad, 100 unit je ada. Berebut orang beli kan, tunggu dekat depan pintu, seawal sahur kan. Sebab apa? Sebab nak dapat baju raya murah. Okay, so smart money ni pun sama tuan-tuan perempuan ya. Mereka pun human, mereka ada emosi. So, bila dapat price discount, okay, bila dapat price discount, apa yang jadi? Mereka mula saut awal kat sini. Okay, berebut-rebut mereka beli. Beli, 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 beli. Okay, beli, beli, beli. Dan bila mereka beli, beli, beli dari tu, sebenarnya mereka bukan mereka yang buat shakeout tu. Tapi ada faktor luaran. Contoh kat sini, COVID punya low kan. Masa March tu kan. Lepas tu, berebut. Okay, murah ni. Beli, beli. Ada soal kita boleh nampak. How actively mereka buying. Okay, kita boleh nampak kat sini. Okay, buying process berlaku. Okay, this is all buying process. Buying process. Buying process. Buying process. Buying process. Okay, this is all bullish activities. Buying activity from smart money. Buy on the way down. Okay, contoh-contoh dia. Okay, so dekat sini, bila mereka beli, mereka beli. That's why lepas tu price steady je get up. Okay, kenapa get up? Supply berkurang. Supply dah kena serap dekat sini. Dah jadi ringan ya. Okay, so dekat sini nama lain kalau dalam skematik yang ditulis baru oleh Bob Evans, nama lainnya kita panggil spring ataupun letak shake up biasa. Sama je lah. Okay, spring ataupun shake up. Kemudian daripada spring atau shake up ni kita ada satu lagi event selepas spring ataupun shake up, iaitu test of spring. Alumni-alumni saya diletak nama TOS, singkat kan, kata panjang sangatlah test of spring ni. Okey, letak nama TOS lah boleh. Okey, kalau contoh tuan-tuan tengok dekat dalam skematik ni, okey, ni skematik dia. Okey, kita ada 8, ni spring,
10 ni kita ada test of spring. Okey, dalam skematik ni tuan-tuan boleh nampak ada creek. Creek ni anak sungai. Anak sungai ni sebenarnya adalah satu analogi yang digunapakai oleh Bob Even okey dalam menceritakan okey kenapa okey price tu dia perlu turun ke bawah baru naik atas. Dia ada cerita fizik kat sini. Okey. Dia ada cerita fizik tapi bukan fizik kuantum, fizik simple je. Okey, Newton third law kan. Energy can be destroyed, energy can be created. Cannot be destroyed, cannot be created. Third law ke? Entahlah, saya pun tak ingat dah. Okay, rasa macam bukan third law kan, second god kan. Okay, tapi basically, proses keabadian tenaga kan. So, daripada sini, kita panggil kinetic potential, apa tu? Elastic potential energy. Okay, nak lompat daripada creek tadi tu. Eh, salah chat. Tunjuk chat ni. Salah chat. Chat tu tak ada creek. Ni chat ni ada creek. Okay, so creek ni, sebenarnya ialah imaginary line, satu garisan bayangan. Teknik analis tak suka benda macam ni. Kita nak benda yang bersistem, yang boleh nampak kan. Yang ni basically kita buat ni, Bob Even buat ni sebab dia punya cerita pasal creek tu. Okay, yang mana adanya kinetic energy menghasilkan elastic potential energy untuk melompat resistance. Okay, dia ada kisah dia. Ada ciri-ciri dia. Okay, ada tanda-tanda dia. Okay, kemudian sampailah dekat sini dia jadi LPS ataupun last point of support. Okay, dekat sini kita ada LPS ataupun last point of support. Okay, so daripada sini kan, okay, kalau kita gunakan kaedah krik tu, dia akan menghasilkan lukisan yang macam ni. Diri. Alamak, sangkut tangan saya kat sini. Okay, lebih kurang lah. Okay, satu macam tu. Lagi macam ni. Okay, tapi basically, why coffin eh? Okay, macam saya sendirilah. Okay, sebab kita berpegang pada mazhab teknik analis kan. Okay, kita certified teknik analis kan. So, kita guna teknik indicators. Antara teknik indicators yang kita pakai untuk tengok creek tu, contohnya seperti moving average. Okay, Bollinger Band boleh. Okay. Tak ada moving average. Saya pakai moving average. Okay. Ni, saya tutup dulu. Ni Bollinger Band. Kita pakai standard punya Bollinger Band. Which is 2 dengan 20. Moving average 20. Standard deviation 2. Saya tak pakai standard deviation 3 lah. Saya pakai 2 je standard deviation dia. So dekat sini. Okay. This Bollinger Band akan jadi dia punya creek. Jadi dia punya creek. Pap, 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 pap. Yang ni, fit breakout. Okay. Tak, test of spring. Yang ni, dia punya jump across the creek. Okay. Di breakout ni, lepas tu, kita panggil apa? Walking the band. Dekat walking the band ni, kita boleh pakai dua jenis Bollinger Band lah. Satu lagi, kita boleh pakai BB20 sah. 21 kan. Satu BB22, satu BB21. Okay, yang ni saya tukar BB21. 21 ni standard deviation tukar 1. Okay, so dekat sini tuan-tuan boleh nampak lah. Okay, selagi price tu berada di atas BB1 ni, uptrend akan sustain. Pecah ni, so reverse trend. Simple je. Dia nak tunjuk gabungan 2 BB je ni. Okay, okay, so dekat sini, lompatan dia melompat Bollinger Band tu tadi tu, itu kita panggil sebagai jump across the creek. Jump across the creek. Okay, ataupun singkatannya JAC. Okay, dia melompat anak sungai dari itu. Okay, selain itu juga boleh guna moving average. Okay, contoh moving average yang kita boleh pakai dekat sini. Ini kita pakai moving average MR2, MR200. Okay, MR200 ni basically dia pernah jadi resistant. Okay, ini dia tak pecah. Ini dia pecah, dia sustain, pecah balik ke bawah. Get up. Sustain, turun balik bawah. Okay, yang ni dekat sini, apa beza dia, apa beza apa beza breakout yang ini, breakout yang ini, breakout yang ini, apa beza, ada beza dia. Okay, tiga-tiga breakout ni ada beza. Breakout ni should be sustain. Okay, breakout ni patut sustain berbanding breakout yang pertama dengan kedua. Kenapa? Saya tinggalkan tuan-tuan dengan soalan ni. Homework tuan-tuan cari. Okay. Okay. Ada sebab dia. Okay.
Kalau tuan-tuan perasan, saya bagi clue. Saya bagi clue satu je dulu. Okey, clue yang pertama ialah degree sloping EMA. Okey, clue yang kedua ada pada Wyckoff event. Okey, tapi tak apa. Okey, itu saya tinggalkan. Okey, so dekat situ, itu kita punya jump across the creek. Okey, jump across the creek dia. Lepas tu kat sini, jump across the creek ni besar sangat kan. Saya kecilkan sikit tulisan dia. Jadi 14 eh. Ini dia. Handle jump across the creek. Lepas tu yang ini last point of support. Saya tunjuk balik. Ini AC. Ini AR. Ini ST. Ini uptrust. Ini ST. Ini uptrust. Ini ST. Ini uptrust. Ini spring. Ataupun terminal shakeout ni tadi. Rally, park, test of spring. Ni semua ni test of spring. Okay. Ini candle ni jump across the creek. Okay. Sideway ke atas ni. Ini LPS. Last point of support. Okay. Tu dia. So kita settle sampai dekat point nombor 12 ni. Lepas tu dia ada satu lagi. Next. Source. Source tu apa? Sign of strength. Sign of strength. Sign of strength ni ada tanda-tanda dia. Ada tanda-tanda dia. So dekat sini. Okay. Ini kita panggil sebagai sign of strength. Source. So sign of strength yang berlaku ni. Dia berjaya breakout daripada trading range. Ha, itu yang pertama. Okay. Itu ciri-ciri basic lah. Ciri basic. Tapi sebelum dia breakout tu. Kita dah ada tanda-tanda A. Tanda-tanda awal. Yang mengatakan. Dia patut breakout daripada trading range. Kita ada timing indicators yang kita boleh pakai, yang kita boleh pakai dalam trading range ni. Okey, kemudian dekat atas ni kita ada apa? Kita ada backing up action. Backing up action. Okey, ataupun singkatan dia BUA. Okey, ni. BUA, backing up action. The backing up di atas resistance become support. Okey. Kalau contoh tuan-tuan tengok dalam slide tadi tu, kita juga tulis sebagai LPS. Itu pun last point of support. Okay. So dekat sini, kita boleh buat satu lagi border. Okay. Ini border spring yang mana memisahkan antara border fasa C dan juga fasa B. Okay. Yang ini, dia punya pemisah antara C dan juga D. Phase A ni stopping action. Yang mana stopping action ni, okay, kemudian kita ada phase B yang mana kita panggil sebagai pick a cost. Ah, gitu. Okay, lepas tu yang ni kita ada phase C. Phase C ni apa? Fasa test. Test the market. Dia test the market tu macam mana maksudnya? Basically, check out ni tadi. So, kalau ikut kaedah Wyckoff yang asal, Wyckoff kita smart money saja shake up the price untuk test the market. Tengok, ramai tak lagi orang yang terciduk cut loss kat sini. So, kalau ramai orang cut loss, volume dia besar, maka itu menunjukkan ramai lagi holder yang tengah tahan harga masa kat sini. So, bila dah keluar daripada sini, okay, so smart money dapat satu peluang lah untuk mereka sambung beli murah dan test balik jumlah supply yang ada. Kenapa mereka nak jumlah supply tu sikit dekat tangan weak hand? Sebab mereka tak nak masa tengah markup tu dikacau. Maksudnya masa market tengah naik, okay, tiba-tiba ada orang TP. Okay, so benda ni kacau dia. Itu contoh dia. Itu kaedah yang asal. Tapi basically, bila kita dah pergi lebih jauh daripada zaman Wyckoff, zaman Wyckoff dulu, market tak ramai pun traders. So memang basically volatility tak banyak kan, number of share tak besar. So kita boleh nampak dengan jelas manipulation berlaku. Tetapi kalau dalam stock market zaman sekarang, nak manipulate market tu bukan senang. Okay, kalau share dia sikit-sikit boleh lah. Kalau share sampai billion, senang nak manipulate. Tapi basically dia disebabkan oleh behavior yang berlaku, which is demand dan supply. Okay, so dekat sini, kita seterusnya kita ada fasa D. Okay, fasa D ni apa? Kita ada di phase D. Is uptrend in trading range. Uptrend in trading range. Ha, gitu. Okay. So, dalam trading range ni, kita ada uptrend dia. Okay. So, this is uptrend in trading range. Okay. Kita panggil sebagai uptrend trading range.
So lukisan yang saya lukis ni tadi tu kan, ni kita panggil sebagai trick lah. Trick ni basically dia bukannya satu benda yang orang kata apa, digemari lah oleh teknik analis sebab benda ni bersifat subjektif. Okay, biasanya saya sendirilah. Okay, saya sendiri akan tukar kepada teknik indicators seperti moving average, Bollinger Band, apa sahaja overlay indicators yang boleh bagi dynamic resistance ataupun dynamic support kepada price. Okay, tuan-tuan nak pakai EMA, SMA, WMA, Bollinger Band, nak pakai apa lagi? Donchian Channel, nak pakai apa lagi? Percentage Band, Ichimoku Cloud, tak kisah. Asal overlay indicator yang boleh jadi dynamic resistance, should be. Okay, dia boleh jadi creep. Okay, cuma kebanyakan masa saya sendiri pakai dua benda lah. Okay, which is Bollinger Band dan juga Moving Average. Okay, untuk jadikan dia sebagai creep. Okay, kemudian kita ada fasa E, which is fasa E ni uptrend lah. Uptrend di luar daripada trading range. Okay, so dekat sini tuan-tuan perempuan ya. Daripada bawah ni, kita ada accumulation kan? Okay, sekarang saya nak besarkan sikit. Okay, kita nak tengok semasa dekat BUA ni tadi. Dekat BUA ni sendiri, dia ada trading range dia. Okay, dia ada trading range dia. Dekat BUA ni, dia ada trading range dia juga. Okay, yang mana dekat sini, okay, kita ada buying climax. Okay, nanti kita cerita pasal distribution. Basically, labeling untuk reaccumulation dan juga distribution hampir sama. Eh. Kenapa kita labelkan buying climax sedangkan dia tak ada ciri-ciri climatic action? Ini contohlah. Labeling ni memang dibuat hanya untuk memenuhi kehendak skematik saja sebab kita nak cari resistance. Okey, sebelum ni pun memang kita tak pernah ubah pun labeling ni, okey. Okey, yang ni memang tak ada ciri-ciri buying climax eh, tapi kita just buat dia sebagai satu resistance. Okey, nak tengok resistance ni, okey, patutnya jadi satu level supaya kita TP kalau kita dah entry daripada sideway range ni eh. Kemudian bawah ni kita ada automatic reaction. Tadi kita ada automatic rally, ini kita ada automatic reaction. Automatic reaction merujuk kepada penurunan yang berlaku okay, selepas demand exhausted. Okay. Kemudian dekat sini, ni dekat sini kita ada satu lagi spring. Okay. Kita ada satu lagi spring. Okay. Ini spring in uptrend. Spring in uptrend. Spring in uptrend mempunyai high success rate lah. Okay, untuk price tu meneruskan kenaikan. Okay. Ini ciri-ciri dia. Okay, ha ni skematik untuk accumulation. Okay, ha ni skematik untuk distribution. Okay, sama daripada SMI juga. Okay, yang ni skematik 2, skematik 3, satu lagi dari skematik 4. Tapi skematik 4 tak ada. Okay, ha ni contoh skematik 2 eh. Tuan-tuan boleh tengok ni. So, this is PSY, ni distribution. PSY ni, kalau accumulation, dia ada PS. Okay, tempat smart money tahan awal. Lepas tu turun lagi jadi AC, smart money tahan lebih banyak. PSY ni smart money jual sikit. Kemudian dia rally jadi buying climax, smart money jual lebih banyak. Okay? So, ciri-ciri buying climax dan juga selling climax ni important dan significant ya, untuk tuan-tuan perempuan tengok. Saya ambil contoh SCPU. Contoh dekat CFC. Okay. Okay. Inilah. Sikit-sikit dia boleh nampak. One hour boleh. Eh, one hour lah. Dia nampak. Ah, yes. Okay, ni contoh-contoh buying climax. Okay. Ni contoh buying climax. Okay, this is the punya volume. Oh. Ini volume dia. Volume buying climax. Okay, this is buying climax. Okay, kemudian sebelum buying climax itu kita ada PSY. Ini dari sana. Okay, kat sini dia punya distribution dia daripada buying climax. Okay, kecil dia. Okay, kemudian disambung dengan distribution daripada bawah. Okay, basically ini dah contoh yang lebih advance lah. Okay, nanti kita ambil contoh yang simple eh. Okay, mana lagi contoh-contoh buying climax. Ya, ni contoh buying climax. Okay. Local distribution. Ni lagi contoh buying climax. Okay. Another example of buying climax. This is buying. Dekat stock market. Dekat stock market pun boleh tengok.
Apa ya contoh? Kita duduk contoh dekat slide. Okay. Banyak sangat pula. Sampai habis. Okay. Okay. Itu contoh buying climax. Lepas tu, automatic reaction. Automatic reaction ni berlaku kerana demand exhausted. Demand exhausted. Okay. So, bila demand exhausted, sebab demand tu dah kena serap dekat buying climax. Siapa yang serap? Smart money serap. Smart money serap melalui menjual. Supply. So, supply daripada smart money ni, dia serap demand daripada weak hand. Weak hand pergi beli, smart money jual. Lepas tu, bila demand dah terlalu exhausted, harga pun turun. Kenapa harga turun? Sebab tak ada orang tahan dah. Weak hand dah tak boleh nak menahan harga lagi. Sebab dia dah beli sebanyak mungkin masa buying climax ni. Itu menyebabkan berlaku automatic reaction. Kemudian kehadiran secondary test. Secondary test ni nak uji buying climax ni. Okay, secondary test ni nak uji buying climax. So, bila secondary test ni berjaya menguji buying climax, okay, so kita faham lah. Okay, this is secondary test, this is BC. Okay, demand diminish. So, this is bearish. This is distribution until proven otherwise. So, tak patutlah kita cari long kat sini. Cari short je lah untuk FCTO. Eh? Sebab cerita distribution ni kena cerita pasal future market. Stock market kan tak boleh nak short kan. Kalau nak short pun tuan-tuan kena jadi PDP kan. Baru boleh buka regulated short sini punya account. Tak semua orang boleh short stock market. Okay, tapi future market semua orang boleh buat kan. Sebab patut syariah dan sah di sisi undang-undang. Okay. Okay, so ST ni untuk uji this buying climax. Kemudian rally lagi membuat uptrust. Okay, so uptrust kali ni okay, akan digunakan untuk kita membezakan lagi pengujian di antara buying climax dan juga secondary test. Last sekali, yang paling penting ialah LPSY. Okay, tapi sebelum LPSY ni kita akan ada minus sign of weakness. SOSOW. Okay, so SOW ni ialah sign of weakness. Tadi kita ada SOS iaitu sign of strength. Okay, sekarang kita ada SOW iaitu kita punya sign of weakness. Ah, gitu. Okay, dia ada ciri-ciri dia. Eh? Okay, dia ada ciri-ciri dia pada candles. Ciri-ciri orang berlari. Okay, analogi creek tu. Kenapa Robert Even pakai creek? Sebab nak tunjuk sign of strength. Okay, ada cerita di sebalik creek tu. Eh? Okay, so sign of weakness datang. Ada ciri-ciri dia. Kemudian diikuti dengan LPSY. Dalam lukisan Robert Even ni, LPSY ni kenapa dia buat macam ni? Okay, sebab dia nak tunjuk price tu naik tetapi dengan range yang lebih kecil berbanding rally-rally yang pernah berlaku sebelumnya. So, ini menunjukkan dua perkara. Bearishness yang berlaku sama ada demand exhausted bila volume diminish ataupun yang kita panggil sebagai supply berkurang. Supply pula. Supply tahan dia, okey. Kita ambil contoh yang tu macam Apples. Kita ambil contoh yang mulus. Mesti dekat atas ni ya. Okey. Okey, ni dia. So this is LPSY. Okey, so dekat sini ini menunjukkan demand berkurang. So bila demand lemah, okay, dia terdedah kepada risiko reaction. Reaction masuk, last sekali kena buang. That's why this jadi distribution. Okay. So, dekat sini kita boleh labelkan ini sebagai kita. That's why preliminary supply. Kemudian, yang sebatang besar ni. Ni yang sebatang besar ni. Ini kita punya buying climax. PC kita. Kemudian, kita ada automatic reaction. Error. Oh, tak best lah. Error, automatic reaction. Okay, kemudian kita ada secondary test. Okay. Kemudian dekat sini kita ada tutat. Apa tutat? Uptrust after distribution. Okay. Kemudian dekat sini kita ada SOW, minor SOW. Okay. Dekat mana minor SOW dia? Dekat this candle. Okay. Kemudian dekat sini kita ada LPSY rally dia. Okay. Kemudian kita ada major SOW. Major SOW. Okay. Dekat sini kita pun lukis tadi range dia.
Okay. Di sini kita ada satu lagi at LPS1. Okay, LPS1 yang berlaku. Rally yang berlaku dengan jumlah volume yang lebih sikit. Oh, ni banyak eh. Lepas tu ni volume dia sikit. Tu ciri-ciri LPSY. Ni kalau dalam SCPO, kat sini Y curve dah short dah. Satu short kita pasang kat sini, turun lagi, naik, top up lagi. Ni kalau SCPO lah. Stock market tak ada short tuan-tuan eh. Kalau short tuan-tuan kena ada account lain eh. Tuan-tuan bayangkanlah ni chart SCPO eh. Nanti kita tunjuk chart kat SCPO. Chart futures lah eh, chart futures. Kita bayangkan ni chart futures lah. Boleh-boleh. Okay. Kat sini saya label kat uptrust lah senang. Okay, sebab saya nak jadikan dia same high kat sini. Sebab dia same high ni lebih kurang sama je. Okay, yang ni aku letak uptrust je. Okay. Jadi same high. Kat sini kita tengok dia sama je, sama tinggi ni lebih kurang. Okay. Lebih kurang, sama tinggi je ni pun. Yes, same high. Okay, so this is uptrust. Tapi dekat sini demand diminish lah. So next, major SOW. So dekat sini, yang kita nak labelkan ialah di antara dia punya masa C dia. Masa C untuk distribution. Okay. Yang penting kita kena ingat. Okay. So dekat sini bila tuan-tuan dah belajar white core meter kan, tuan-tuan akan faham. Tak semua maru bozu candle kita senyum. Okay. Saya tunjuk satu lagi. Tak semua breakout candle kita senyum. Friday rule ke, Thursday rule ke, Saturday rule ke, Marubozu ke, tak semua kita senyum. Okay, tak semua Marubozu hijau, kita senyum. Okay, ni kelebihan Y Curve Traders. Kita memakrifatkan chat. Kita melihat chat di sebalik tabirnya. Okay, ada cerita dia yang berlaku. That's why kat sini, Y Curve Traders get ready nak keluar. Okay, kita TP kat sini. Kat sini betul dia ambil point figure punya target untuk BJ Food ni. Okay, belum terciduk dia turun ya. So dekat sini tuan-tuan akan faham lah. Okay, perbezaan ketara. Bila tuan-tuan dah belajar Wyckoff, tuan-tuan akan melihat. Okay, setiap perkara ada sebab dan munasabab je. Okay, bukan cat tu berjadi macam mesin, robot tak. Tapi ada behavior yang berlaku di sebaliknya. Okay? No, Dok. Okay, okay. Okay, so kita take five sikit boleh eh? Oh, take five. Okay, okay. Boleh, boleh. Take five sikit eh. So, okay, nampak boleh, macam boleh. Ada yang dah panas sikit eh, otak. Okay, okay, boleh, boleh, boleh. Okay, semua okay. Ada satu member kita pun tengah kepenatan tu nampak. Saya nak tolong okay, okay, off okay. Video dia. Tengah saya try stop video. Kesian dia. Okay, okay. Okay, okay. Kita take five sampai berapa, Dr. Tamir? 10.35 eh? 10.35. Okay, baik, baik. So, sementara tu mungkin boleh jawab beberapa soalan sikit. Boleh, boleh, boleh. Ajak Dr. Tamir, saya ambil air sekejap boleh, Dr. Tamir? Boleh, boleh, sila. Saya ambil air sekejap lah. Boleh, boleh. So, yang lain pun maybe boleh buat air kopi ke lu. Okay, sekejap eh. Okay. Okay, yang lain boleh buat kopi dulu eh. Saham dia kan agak berat sikit eh. So boleh, kita tak tahu berapa lama lagi eh. Mungkin ada sejam lebih lagi. Ataupun sejam. Atau setengah jam. Tapi dia dalam lah ilmu Wyckoff ni eh. So, semua case dekat ni eh. Selain itu yang nampak video eh. Nampak yang tertidur. Mungkin yang off video. Mungkin memang ada dah tertidur pun. InsyaAllah, insyaAllah. Alright, okay. Sementara tu, sementara rehat, mungkin ada yang nak pergi buat air ke apa semua. Tapi untuk yang masih mendengar, kita akan ada yang tanya tentang ada kelas ke tidak selepas ni. Memang ada kita umumkan sebentar tadi. InsyaAllah, ini antara inisiatif yang Dr. Arif nak buat untuk kesemua, untuk siapa-siapa yang nak belajar Wyckoff. Ini dah dalam kan? Kita nak belajar dengan lebih mendalam. Kita nak go deep from A to Z tentang ilmu Wyckoff. Kita akan buat satu seminar, masterclass yang kita panggil sebagai The Wyckoffian Training Camp. Untuk siapa-siapa yang nak belajar menjadi a true Wyckoffian, kita akan buat satu seminar, empat hari seminar. Satu sesi selama 3 jam ataupun lebih selagi mana larat. Dan kita akan ada 4 session yang mana kita akan membincangkan secara lebih mendalam daripada tentang point and figure chart dalam Wyckoff. Kita nak deep dive lagi ke dalam Wyckoff price formation, dalam accumulation, distribution dalam sesi yang pertama. Dalam sesi yang kedua pula kita akan deep dive mengenai Wyckoff law for demand dan supply with effort and results.
Yang seterusnya, kita akan tengok Wyckoff law, cause and effect, point and figure chart, dan accumulation dan reaccumulation. Ada perbezaan sedikit schematics di antara accumulation dan reaccumulation, dan macam mana kita mungkin nak membezakan bila nak terjadi reaccumulation dan bila chart tu mungkin nak membayangkan distribution instead of reaccumulation. Dalam sesi yang ketiga, kita akan belajar dengan lebih mendalam lagi. Semua ni patan yang mendalam lah. Semua kita nak, mungkin kita dah kami dah sharekan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua dalam masa yang terhad secara asasnya, dan asas tu pun actually dah mendalam, tapi kita nak go deep into lebih banyak example dengan masa yang lebih banyak supaya kita akan lebih faham tentang pula Wyckoff point of entry. Ada beberapa Wyckoff point of entry daripada spring, LPS, BUA, reaccumulation, macam mana kita nak tentukan dan decide point of entry kita tu. Saya tahu soalan tadi yang tanya tentang cara entry and exit, kita akan jawab sedikit pada malam ni dalam masa yang terhad ni. Tapi siapa yang berminat nak belajar lagi mendalam, kita akan buat satu session 3 jam untuk belajar tentang tu sahaja. Dan dalam sesi yang terakhir, kita akan tengok tentang turtle system screening method, turtle trading strategy, dan combination of 3 rules applied in one trading system. Turtle screener, buy with Wyckoff and elite wave. Dan semuanya kita akan cuba applykan secara praktikal dan tengok contoh dalam chart daripada Bursa Saham Malaysia. Saya tahu ada yang trade saham, ada trade US, commodity. So kita akan cuba accommodate setiap traders yang ada dan tengok contoh supaya dengan lebih mendalam. So kita akan take time lah. So ini masa-masa yang kita nak, bila nak belajar secara mendalam ni, kita akan ambil masa sikit. So of course, maybe ini bukan untuk semua. Tapi sesiapa yang berminat pada hari ini, kita akan tawarkan harga yang sedikit special. Kita akan bagi diskaun untuk yang daftar secara individu RM950 per pax. Tapi kalau daftar bertiga, tuan-tuan dan puan akan diberikan harga RM850 seorang. Tapi untuk yang betul-betul mungkin dah memang nak register terus, tak payah masa nak berfikir, kami offerkan kupon diskaun limited untuk 20 kupon sahaja untuk setiap kupon. Wyckoff 50, dan yang paling lumayan ada Wyckoff 150. Kami bagi diskaun RM150, tapi hanya terhad kepada 20 kupon yang pertama sahaja. So ni kupon diskaun terhad kepada 60 kupon lah, tapi hanya untuk pendaftaran bertiga sahaja. Alright, so boleh masukkan kupon kod tu, dan saya akan kongsikan link pendaftaran di grup Telegram sebentar lagi semasa sesi soal jawab kita berlangsung. So kita akan buat Q&A session maybe dalam 5 to 10 minutes sebelum kita sambung lagi. Dr. Arif, okey ke? Boleh, boleh, boleh. Alright, okey Chun. So so sekarang mana Q&A? Tadi Q&A ni kan? Ada Q&A. So kita akan tengok pada Q&A sekarang. Tapi jangan risau, macam saya kata tadi, siapa yang tak payah rasa macam alamak mahal sikit lah. Of course dia mahal sikit sebab kita nak kongsikan. Ini pun actually dah cukup murah berbanding kelas Wyckoff di luar sana. International punya yang Dr. Arif belajar dengan SMI sendiri jauh lebih mahal. So kita cuba tawarkan dengan harga yang berpatutan walaupun masih mahal. Sebab ilmu yang kita nak share ni betul-betul berat dan mendalam. So dalam grup Telegram nanti kita boleh tanyalah. Tanya sebanyak-banyak mungkin, dan Dr. Arif akan, dan saya akan cuba tolong untuk jawab-jawab soalan yang ada. Okey, baik. So kita akan pergi pada sesi Q&A sekarang. Siapa yang tak nak join, terus tanya kat Q&A. Tak apa eh. Jangan risau. Kita akan accommodate dekat sana. So let's go to our Q&A session. Saya akan kongsikan link pendaftaran sekejap lagi eh. Kita tengok Q&A dulu. Okey. Untuk soalan yang pertama, top question kita, siapa yang ada soalan yang sama mungkin dalam Q&A ni, boleh like dekat soalan tu supaya kita jawab soalan yang top priority dulu. Dan tapi soalan yang pertama dengan satu likes, macam mana nak tahu event tu dah selesai? Okay, so nak tahu satu-satu event tu dah selesai, okay, basically kalau cerita pasal accumulation ya, event yang pertama ialah selling PS, lepas tu selling climax, lepas tu kita punya secondary test. Okay, basically ialah jawapannya kepada reversal. Alamak. Sekejap saya tak boleh nak share screen pula. Sekejap, okay. Saya bagi, saya sharekan screen Ya, okay. Dan saya jadikan Dr. Arif host balik. Penting sikit. Alright, done. Okay. Okay. So, dekat sini. Okay. Kita ada preliminary support, kita ada SC. Macam kita nak tahu SC dah selesai. Okay. Cara paling mudah ialah tengok reversal. So reversal tadi tu, kita ada dua jenis reversal. Okay. Dalam reversal, dalam technical analysis kita ada, apa dia? Reversal candlestick pattern.
Kita ada reversal chart pair chart pattern. So reversal yang berlaku tadi, okay, akan bagi kita point of entry. So itulah tanda yang mana reverse apa tu event tu dah selesai. Contohnya seperti SC. Next kita ada ST. So bila ST tu reverse, kita ada penyelesaian apa kita panggil event tu dah selesai lah. Ha, macam tu je. So nak tahu event tu dah selesai, contoh spring. Jadi kita nak tahu spring, dia kena reverse balik. Okay, so itu cara dia. So dekat sini, yang bagi kita confirmation adalah reversal. Itu confirmation. Okay, sebab tadi waktu tu tanya pasal confirmation kan. Tapi sebelum confirmation, kita boleh tengok bias dia. Okay, kita ada analisis, kita tengok bias. Adakah itu AC, adakah itu spring ataupun tidak. Tapi confirmation tetap reversal candlestick pattern ataupun chart pattern. Okay. Next question tadi, main tak? Untuk soalan tadi, Dr. Next Amin. question, eh? Saya tanya terus, Dr. Arif. Dr. Ah, Arif, boleh. Saya stop share screen. Aha, okay. Saya tanya. So, soalan yang kedua, macam mana cara yang paling senang nak detect bila masuk Wyckoff phase dari downtrend? Macam mana nak tahu bila start PS? Okay, so start biasanya PS kita tak tengok sangat. Yang paling kita nak tengok ialah AC. Kenapa PS kita tak tengok sangat? Sebab PS boleh turun bawah lagi. PS tak cukup bottom. Jawapannya ialah AC. So macam kita nak tahu downtrend dah settle. Okay, kita kena tengok adanya AC. So AC tu apa ciri-ciri dia? AC ada pertama daripada segi price. Dan yang kedua, oh salah tulis. Yang pertama ada ciri-ciri price. Yang kedua ada ciri-ciri volume dia. So volume dia mesti high. Ultra high boleh, very high pun boleh. Okay, price yang paling penting ialah volume itu memang obvious lah kita boleh nampak. Lebih tinggi daripada volume penurunan yang pernah berlaku sebelum. Lepas tu price, kita boleh nampak spread dia besar. Spread dia besar. Spread dalam kaedah Wyckoff diukur daripada high ke low. Daripada high ke low. Itu cara dia dalam kaedah Wyckoff. Okay, ada beberapa pengubahsuaian lah yang dibawa oleh Wyckoffian selepas Richard D. Wyckoff sendiri. Tapi yang original ya, cara nak tengok spread ialah cara tengok spread ialah high ke low, bukan daripada open ke close. Ha, ini bukan cara Richard D. Wyckoff. Ini kalau dalam dalam cerita kita panggil bid'ah hasanah lah. Pengubahsuaian yang baik lah sebenarnya. Ada sebab kenapa pakai open dan close, tapi ada kelemahan berbanding pakai high dan low. Okay, kelemahan yang ada pada high dan low ni ada cara untuk mengatasi. Okay, so kita teknik analisis ni kita kena faham. Kita akan ada obstacle, kita ada rintangan, ada resistance. Tapi macam cara kita nak solve the problem. Okay, boleh ya? Next question, Datuk Amir. Alright, mungkin soalan yang terakhir. Setiap phase tu boleh ramal tak berapa lama minimum maksimum akan jadi? Contoh daripada selling climax ke AR kena dalam masa 3 bulan ke? Okey, bagus soalan tu. Jawapannya dalam kaedah Wyckoff tak ada. Dalam kaedah Wyckoff kita tak boleh nak ramal berapa lama dia bakal naik jadi AR tu. Berapa lama spring dia boleh bakal jadi. Dalam kaedah Wyckoff tak ada. Kita hanya bertindak dengan apa yang price point. Ha. Kalau nak perbaiki kelemahan tu, kita kena guna kaedah lain lah. Contohnya cycle analysis. Kita boleh juga pakai Gantt analysis. Okay. Setiap masalah insyaAllah ada solution. Jangan risau. Tapi kalau approach Wyckoff, kita tak ada kaedah untuk tengok berapa lama. Melainkan betul dekat chat nampak, katakan contoh. Kita nampak dekat sini. Okay. Spring dia lama. ST dia lama. Test of swing dia lama. Tapi sebenarnya pada lower time frame, dia sendiri ada trading range dia. Which is kita boleh identify. SC, AR, local SC kita panggil. Local AR, local ST, local uptrust, local ST, local uptrust. Lepas tu pump dekat spring. Dia ada local spring. Ha, kalau yang ni lain cerita dia. Okay, tapi kadang-kadang tak nampak benda ni pada lower time frame tu. So, bila tak nampak lah. Okay, tapi kalau menggunakan approach Wyckoff, memang kita tak ada guideline untuk tengok daripada AC ke AR berapa lama. Tak ada. Tak ada guideline benda tu. Wyckoff tak bagi.
Alright, saya rasa itu sahaja untuk soalan Dr. Arif. Kita sambung dulu dengan sesi Dr. Arif sebelum kita pergi ke sesi Okey. soalan yang panjang sikit. Boleh, boleh. Okey. So, untuk Wyckoff schematic dah selesai ya. Distribution. Ni contoh yang tadi. Okey. Ni contoh yang tak ada hutan. Dia ada LPSY pada fasa C dia. Yang ni dia ada hutan. Okey. Jom. Kita tengok aplikasi dan contoh Wyckoff schematic di Bursa Malaysia, US dan juga FCPO. Okey. Dekat dalam slide yang saya bagi ni, saya akan tunjuk dekat tuan-tuan perempuan. Ini semua chart yang sebelum jadi dan selepas jadilah. Okey. Ni semua chart, real chart ya. Okey, yang mana trading saya sendirilah. Okey, yang tuan-tuan boleh tengok macam mana kita trace pergerakan harga tu. Okey, pertama itu kita MC Manning ya. Okay, ini untuk Bursa Malaysia. Saya ulang lagi ya. Setiap chart yang saya tunjuk dekat sini, setiap saham saya tak sensor pun nama dia. Supaya tuan-tuan perempuan boleh study sendiri. Lepas tu, dengan telus ni kita tunjuk. Tapi, ini semua bukan buy call dan juga sell call ya. Tapi untuk pembelajaran. Kalau pembelajaran, saya tak tunjuk real chart. Macam saya cakap, tuan-tuan perempuan tak dapat belajar apa-apa. Kena tunjuk real chart, real situation. Let's say tuan-tuan adalah fundamentalist. So, tuan-tuan boleh combinekan dengan kaedah fundamental yang tuan-tuan bawa nanti. Okay? So, tengok eh. Untuk MCMA ni, dia bermula dengan selling climax. Okay? Dia bermula dengan selling climax. Kemudian, diakhiri dengan automatic rally. Membentuk secondary test. Perhatikan macam mana secondary test dia berlaku. Okay? Yang mana diminish price spread dia berbanding dengan selling climax. Diminish volume signature dia. Maksudnya, supply diminish. Okay? Kemudian, dia rally daripada secondary test pergi ke uptrust. Okay, daripada uptrust, dia turun balik ke secondary test. Okay, yang mana secondary test ni, dia berjaya membuat high low kan. So, ini menunjukkan tanda-tanda bullish activity yang bagus sebenarnya. Okay, last sekali. Okay, cuma dalam contoh MCMA ni, fasa C dia, dia tak ada spring. Dia cuma ada LPS. Okay, dia tak ada spring. Okay, bila tak ada spring, dia mencabar sikit. Ha, tapi dalam kaedah Wyckoff, kita ada satu lagi yang kita panggil sebagai Romanism. Ini pun contoh-contoh bidah-bidah hasanah. Eh. Okay, yang mana kaedah yang kita pakai untuk detect potensi kat mana patut berlaku fasa C. Okay. So, dekat sini kita ada LPS. Kemudian, this is another LPS lah. So, reversal ni kita boleh cari and entry. Ini untuk MCMAN. Dan lepas tu dia ready lebih kurang dah sampai 70% dah. Okay, nah, ini untuk MCMAN. Okay, next, kita tengok ni AAX. So, untuk AX macam biasa, bermula dengan selling climax. Okay, besar. Okay, kemudian automatic rally. Perhatikan secondary testnya. Okay, diminish supply signature dia. So, this is a good bullish activities. Kemudian dia rally, tapi dia tak boleh pergi lebih tinggi. Okay, nampak kan? Perbezaan yang ketara antara candles dekat sini dengan kat sini. So, transaction mula masuk. Dan diakhiri dengan spring, LPS, dan source candle breakout daripada creep. Creep ni saya pakai EMA 150. Okay. So, this is LPS. River ni satu lagi entry. So, sekarang EAS dah naik lebih pada 100% lah eh. Okay. 300% lah. Okay, naik capital A. So, dekat sini kita punya AC. Kat sini kau tuan-tuan tengok ni AC dia tau. Okay. Candles ni, ni AC dia. Ni AC dia. Tapi kenapa saya labelkan AC kat sini? Sebab lepas tu dia turun lagi low. Itu je. So dekat sini, Wyckoff event yang berlaku sebenarnya AC kat sini. Tapi sebab dia tak rally pun. Dia tak rally pun. Dia tak rally. Kalau dia rally, lain cerita. Tapi dia buat apa? Dia sambung turun. So kat mana paling lower tu, kat situ kita labelkan sebagai AC. Dan jarak dia pun tak jauh pun dekat dia. Simple. Okay. So dekat sini, ni support kita. Kemudian automatic rally, secondary test. Perhatikan. Perbezaan utama dia. Okay. Kemudian uptrust action. Apa itu uptrust action? Dia breakout, dia cuba bertahan di atas support become resistant. Eh, resistant become support. Dia cuba bertahan di atas, resistant become support. Kemudian dia turun balik ke bawah, secondary test. Terus dia naik balik. Okay, kat sini tuan-tuan boleh combine dengan kaedah Elliott Wave contohnya. Eh. Dan contoh lain, tuan-tuan boleh combinekan dengan kaedah Elliott Wave. Kemudian kat sini dia buat LPS. Satu lagi M, LPS. Okay, ha, ni pun kita boleh gunakan Romanism. Okay, cuma beza dia lah. Satu lagi clue untuk capital ini sebab ada sorry, AX. Ah, ya. Okay, tak apa. Sebab ada yang tak nampak chat tadi. Tapi saya rasa okay je kan? Tak nampak chat? Nampak tak? Okay. Saya rasa okay je. Ada. Okay. Yang lain okay. Tak apa. Sorry, Doc. Boleh teruskan semula. Okay. So, macam capital A ni membantu kita untuk kita define. Ini patut face C tak? Ialah kawan dia. Kawan dia buat spring masa tu. Okay, kawan dia buat spring. Okay, so dia ialah LPS
So, satu lagi supporting item selain daripada Romanism yang kita pakai. So, this is kita punya thing. Khemah berapa? Alamak, saya tak tulis lah. Khemah berapa? Okay. Kemudian dia buat jump across the creek. So, ni pemisah dia. Ni fasa A, ni fasa B, ni fasa C, ni fasa D. Okay. Border-border garisan biru tu dia punya pemisah dia. Eh. Okay. Ha, kena kata-kata ni dah really the most berapa persen dah. Saya tanya. Daripada 100% yang belum. Ya, yeah, okay. Okay, ha, ni Perak Transit. Okay, ha, ni chat kat handphone ni sini saya ni. Okay, ha, so dekat Perak Transit ni, dekat sini kita ada selling climax dia. This is our selling climax. Kemudian automatic rally. Okay, perhatikan masa dia turun untuk secondary test pula. Okay, macam mana supply to the diminish. Okay, dia buat satu lagi spring dan juga ST. Kemudian dia sambung rally balik ke atas. Okay. Okay, so dekat sini ada soalan. Okay, untuk Perak Transit ni lah. Okay, basically, macam mana chart yang kita nak pilih? Okay, masa kejadian Perak Transit tu, yang saya screenshot tu dekat sini. Okay, so adakah kita nak pakai trading range yang downsloping macam ni? Ataupun yang macam ni? Ataupun yang kotak-kotak macam ni? Okay, yang saya pakai yang macam ni. Okay. So dekat sini, apa yang saya buat ialah, kita perhatikan this Wyckoff punya event dan kita combinekan dengan resistant down trend line. Kenapa kita buat macam ni? Sebab kita nak cari kat mana pertukaran event dia daripada fasa C pergi ke fasa D. Simple je, itu je. Okay, ha, ni contoh Bonia. Bila eh? 13.1 last year. Okay, so daripada AC, kita punya AR, ST shakeup, kemudian kita rally, pergi source, kemudian kita buat LPS. Ha, ni dia clue LPS dia. Volume dia berkurang. Okay, volume dia berkurang. Hilang volume dia. Ha, ni saya zoom in lagi sikit. Ha, ni dekat sini. Ha, ni bonia 13.1.2022 ni. Okay, ha, ni untuk daily. Tadi tu weekly. Ha, ni volume dia berkurang. Dalam volume dia berkurang tu pun, dia ada spring. Fasa C. Kemudian dia buat test of spring. Dia rally. Kat sini breakout ni satu point of entry. Reversal satu point of entry. Okay. Kemudian dia buat source, LPS. Ha, sambung lagi breakout. Ni bonia. Ha, ni Sime Darby Property. Okay, ha, ni kita panggil sebagai, apa yang saya buat ni ialah saya measure. Okay, sebelum ni dia turun 16 sen. Lepas tu 20.5 sen. Lepas tu turun 4 sen je. Ha, keadaan ini Wyckoff panggil sebagai shortening. Shortening of downward. Yes. Ataupun trust. Ha, shortening of downward test pun boleh. Okay. Wyckoff panggil shortening of downward trust. Tapi saya panggil shortening of downward test. Okay. So dekat sini nak tukar trust pun boleh. Asalnya memang original trust. Apa maksudnya ialah pemendekan trust tu. Okay. Makin lama makin pendek. So dekat sini menunjukkan tiada follow through untuk turun ke bawah. Okay. Dekat sini kita boleh tengok apa sebenarnya berlaku ialah sebenarnya supply tu berkurang. Okay, lepas kita zoom in. Okay, dekat zoom ini tadi tu weekly. Ni weekly eh. Monthly. Ni chart ni monthly. Okay, kemudian kita zoom in pergi ke hari yang sama. 7 bulan 7 hari tu, kita buka ke daily untuk cari entry. Okay, so dekat sini basically ni weekly. Sebelah kanan ni weekly, sebelah kiri ni daily. Okay, so daripada sini ni double bottom kan, nampak kan? Dia breakout, dia bertahan dekat atas. Resistance become support. Kemudian daripada weekly ni ada daily. Sebab chart saya memang macam ni lah. Kita akan tengok daripada time frame besar ke time frame kecil. So untuk daily kita akan tengok. Okay. Reaccumulation ni ada spring. The reverse satu point of entry. Ini masa harga 49. So sekarang saya lebih ingat saya dah lebih pada ni lah. 60 sen lebih sikit kan. Okay. Ini bila chart, bila weekly kita dapat pada gambaran yang lebih besar. Okay. So dekat sini, ni saya tunjukkan skematik dia. Okay. Ni skematik untuk daily tadi tu. Okay. So basically kat sini AC dia. Tapi macam biasa macam cakap tuan-tuan perempuan. Okay. Kenapa saya tak labelkan sini AC? Sebab saya ambil yang paling bawah. Sebab rally ni terlalu kecil untuk kita katakan automatic rally. Ingat, automatic rally mesti mempunyai rally yang sangat signifikan jika dibandingkan dengan rally-rally telah berlaku sebelumnya. Automatic rally juga boleh memecahkan downtrend line. Okay, so this is should be automatic rally. So ini adalah ST dia. ST, automatic rally, ST, nampak ST ni dia pecah. Sebenarnya ST ni pun dilabelkan sebagai spring.
Okay. Tapi masa kerja ni saya lebihkan sebagai ST. Sebab kat sini dia buat uptrust, phase B dia jadi higher low. Phase C ni jadi LPS higher low. Sebab tak turun pun buat spring. Last sekali kat phase D ni, dia buat satu lagi trading range. Kat sini kita panggil buying climax, automatic reaction, secondary test, secondary test. Ni buka uptrust, turun, buat spring. Okay, kat sini demand tahan. So this is very very bullish. Very bullish behavior yang berlaku. So inilah masa untuk kita beli saham Dabi Property masa dekat harga 49 sen. Sekarang harga dah 64 sen. Okay. Okay, next Equal. Okay, so dekat Equal ni basically macam biasa. Okay, ini chart ni saya tunjuk kita ada chart weekly dan juga daily. Okay, so untuk weekly dan juga daily benda yang sama eh. Dekat sini kita boleh tengok eh. Eh, mana saya punya skematik? Ah, ni dia. Skematik kat sini. Tuan-tuan boleh tengok. Okay. Dekat skematik ni. Okay. Tuan-tuan boleh tengok. Pertama, kita ada AC. Kita ada automatic rally. Kita ada secondary test. Okay. Perhatikan sebaik mungkin perbezaan secondary test dan juga automatic rally. Ha, Wyckoff trader ni memang benda wajib dia lah. Dia kena buat perbandingan. Ha, ni Wyckoff traders ya. Wajib buat perbandingan. So, okay. Supply berkurang. Lepas tu naik pergi source. Pergi LPS. Okay, berkurang dan dia bertahan dekat atas. Sekarang dekat atas ni pun dia buat satu lagi trading range, dia buat satu lagi spring. Okay, so dekat situ kita ada satu lagi point of entry untuk Echo. Okay. Sekarang Echo World harga dia dah sampai berapa? Singgit kot eh. Okay. Ha, ni untuk saham di luar negara, kita ada Meta. Okay. Ha, ni Meta ni screenshot 3.1. Awal tahun itu. Okay. Ha, ni dia punya skematik. Okay. So untuk Meta ni. Basically kita ada preliminary support. Lepas tu kita ada selling climax kat sini. Okay. Harga ni. Ini GAP punya candle sana ni yang sebelum ni. Ni. Kita ada selling climax. Bila kita ada automatic rally. Okay. Cuma. Ini dah advance sikit lah. Untuk Meta ni. Dia punya accumulation dia bentuk down sloping. Okay. Kita boleh buat macam channel ni. Ha, ni. Macam channel yang turun ni. Ha, ni channel yang turun ni. Ha, kita boleh buat macam tu. So daripada SC pergi ke ST ni satu line. Satu lagi daripada AR pergi ke sini. Satu line yang apa? Yang parallel ha, lebih kurang. Okay. Ha, tapi ni saya buat line falling wedge. Okay. So this is the punya secondary test. Kat sini dia turun lagi. Buat continuous weakness. Kat sini dia punya shake out. Okay. Tapi saya buat satu lagi trading range. Yang ni lebih practical untuk kita kira point figure chart. Okay, source rally, test, source LPS. Okay, ini dia kaedah Wyckoff. So, kaedah Wyckoff sebenarnya boleh provide kepada kita entry yang awal, yang lebih bagus sebenarnya insyaAllah. Ya. Macam contoh Meta ni kan. So, kita dapat beli daripada harga lebih kurang $120 kan. Sekarang Meta dah naik lebih daripada tu. Okay. Next, kita ada Apple kan. Okay, ni contoh Apple. Apple lah. Ini Apple ni contoh. Saya tak bubu pula contoh. Okay, so untuk Apple ni, SC dia kat sini. Okay. Dia gap down, dia naik balik. Lepas tu terus buat ER. ST. Naik. Ha, ni dia punya shake out. Shake out, dia naik balik ke atas. Source. LPS. Backing up action. Kemudian sambung rally balik. Untuk Apple. Ha, ni Nvidia eh. So, untuk Nvidia. Basically, ni saya nak tunjuk perbandingan di antara reaction-reaction yang berlaku. Yang mana reaction 1, 2, 3. Yang ni 4. Yang nombor 4 ni mempunyai lowest volume berbanding yang ada sebelum tu. Yang ni besar sikit tapi meningkat tapi spread dia besar. Yang ni dah lowest volume, lowest spread. So ini ciri-ciri LP, LPS. Dan lepas tu Nvidia dah rally lebih daripada tu lah. Okay, so ini untuk skematik dia. Okay, kita ada preliminary support. Okay, yang ni nombor-nombor ni saya tunjukkan untuk dia punya Wyckoff event. Okay, nombor 2 ni merujuk kepada buying test yang nombor 2, iaitu kehadiran preliminary support, kehadiran selling climax, kehadiran secondary test. Okay, ini contoh accumulation berbentuk down sloping accumulation. Down sloping accumulation. Okay, so kita ada selling climax, automatic rally, secondary test, kita ada uptrust, kita ada shake out. Okay, kemudian kita ada send uptrend rally, kita ada last point of support, kita ada SOS rally, kita ada backing action. Okay, ha, kat sini shake out dia. Okay, ni sell uptrend rally. Kat sini LPS dia. Okay. Ha, ni SCPO.
Okey, ha ni sebelum. Okey, so dekat sini eh nampak kan. Ada orang kata Wyckoff trader ni dia letak skematik lepas dah jadi tak? Tak, tak. Okey, sebelum jadi kita boleh nampak event dia, okey. Ni selling climax. Ni masa SCPO 3711 sebelum dia get up naik. Ascending climax, automatic rally, secondary test, uptrust, secondary test, uptrust, spring. Okey, kenapa kita nampak spring? Sebab satu lagi kita boleh combinekan dengan kaedah Romanism. Okey, Romanism. Kemudian test spring. Okey, kemudian dia ready kan. Yes, daripada berapa? 3711, naik lebih kurang, lebih pada 100 tick lah. Okey, biasanya turun balik ke bawah. Ini lagi contoh FCPO eh. Okey dekat sini, ha ni masa dekat harga berapa? 3830. Ni kontrak EU hari tu. Sejak lama ni semua. Okey, so dekat sini, ha ni dia punya down sloping trading range ya. Buying climax, okey, number one fear, automatic reaction. Secondary test, secondary test. Okey, uptrust, spring. Okey, kat sini dia buat satu spring, dia oversold. Okey, tuan-tuan boleh nampak kan, boleh guna RSI untuk tengok bullish divergence. Okay, then kita pun buy. Dan dia pun naik. And daripada sini, dia lebih kurang apa? Dia naik. 3830, 3830, duduk-duduk sampai lebih pada 300 tick, ingat saya maksudnya. Dan kita sempat profit lebih pada 300, 300 tick sebelum next buying climax. Ini untuk FCPO. Next lagi, CPO lagi. Ini kontrak, FCPO U 2003 juga. Okay, masa harga dekat 3575. So this is kita punya PS, selling climax. So nampak kan macam mana pertukaran dia? Sub. Very obvious kan? This is should be second test ataupun spring. Okay. Dan kemudian lah, yang ni yang dia rally daripada bawah tu naik ke atas. Ini lebih kurang 500 tick ingat saya. Okay. Ada contoh lagi, ini untuk distribution. Ha? Okay, ini distribution masa bila ni ya? Masa 2797 kontrak apa ni? Oh ni, ni masa, yes, masa yang saya tunjuk di tu kat atas. Okay, so ni contoh, ni buying climax. Kemudian kita ada automatic reaction. Kita ada secondary test. Okay, ada kat sini masa tu kita tengah, ini fasa B ke fasa C. Tapi disebabkan kita nampak ada bearish feather, this is most likely fasa C dah. Okay, fasa B dia very short. So dia nak pergi terus menjunam pergi ke fasa D. Dan lepas tu dia pun tu turun. Ini, ini time frame 1 hour. Saya kecilkan pada time 15 minit. Okay, untuk tuan-tuan tengok lebih jelas dia punya Wyckoff event. Buying climax, automatic reaction, LPSY, SOW, LPSY, LPSY, SOW, LPSY, major SOW, airdrop. Okay, kemudian sambung dia turun ke bawah. Ke bawah. Ini soybean. Okay, soybean oil. Okay, so kita ada preliminary supply. Dan kita ada buying climax. Okay, next kita ada automatic reaction. Kita ada secondary test. Okay, so dekat sini kita boleh nampak ya. Macam mana demand semakin melemah. Okay. Kemudian dekat sini, last candle rally, dia buat uptrust ataupun local buying climax dia. Dan turun, datang minus sign of weakness. Okay, dia berjaya menyentuh para support. Cuba close di bawah, tak berjaya. Demand masuk balik. Okay, sekali lagi, kena tahan dia dengan supply. So, kena buang lagi ke bawah. Okay. So, ini dah masuk fasa D. Sebelum dia tu, turun. Hampir berapa ni? 300 tick lebih untuk soy ni. Okey, settle untuk skematik kita. Okey. Ada apa-apa soalan sebelum kita pergi kepada agenda kita yang seterusnya, yang mana kita nak tengok apa? Leader legged untuk US punya stock market. Jadi Dr. Amir, kita nak boleh proceed terus kepada agenda seterusnya? Ya, rasa kita boleh proceed dulu Dr. Arif. Okey, boleh. So, Q&A kita. Okey, baik. Nah. So kalau dekat US stock market ya. Okay. Saya memang IBD punya subscriber. Okay. So untuk US punya stock market memang saya pakai IBD je tuan-tuan perempuan ya. Saya akan gunakan IBD. Okay. Which is dekat IBD ni. Okay. So IBD ni memang bayar tau. Okay. Yeah. Basically ada dua weapon utama lah untuk saya trade US. Pertama kita ada IBD, satu kita ada Market Smith. Tapi Market Smith ni memang mahal. Okay, dan memang kebanyakannya lah yang cakap saya tak nak subscribe Market Smith tak apa. Okay, Market Smith tak perlu pun tak apa. Sebab kita boleh pakai technical screener yang percuma dekat TradingView. Okay, tapi IBD ni sangat, sangat penting lah ya. Sebab dekat US ni, tuan-tuan perempuan kena faham ya. Okay, tuan-tuan perempuan boleh trade hanya menggunakan technical. Tapi tuan-tuan perempuan akan dapati terlalu banyak stoknya. Dekat US,
ada lebih kurang yang patuh syariah saja dekat 2,000-3,000. 2,000 lebih patuh syariah saja. Okey, lebih kurang berapa kali ganda? Kalau besar Malaysia lebih kurang 800 patuh syariah. So, 8 kali 3. 3 kali ganda. Yang 800-700 ni pun kita dah penat nak tengok, apatah lagi yang 2,400, 2,500 ni. So, that's why dekat US punya stock market, memang approach saya, saya akan tengok fundamental dulu, lepas tu baru saya pergi tengok technical dan juga Wyckoff eventnya. Okay? Cuma dekat sini, bila kita guna kaedah fundamental ni, kita dapat satu lagi kelebihan. Iaitu kalau tuan-tuan puan-puan guna IBD ya. Guna IBD, okay, tuan-tuan puan-puan boleh boleh tengok leader berdasarkan relative strength. Ha, ni screener yang saya pakai. Which is dalam screener ni, okay, saya akan settingkan okay, composite rating. Okay. Dekat dalam ni, jap saya tunjuk. Eh. Jap saya ambil contoh SMCI. SMCI ni saham favorite saya untuk US. Okay. Saya ambil contoh SMCI. So SMCI ni dia tergolong bawah computer hardware. Okay. Dan group computer hardware ni ialah dalam industri dia nombor satu. Okay. Dalam US punya stock market, ada 197 industri. Ada 197 group industri. Okay, nombor satu ialah group Mamat ni. Group apa? Lupa lah saya. Ni. Computer hardware. Okay. Banyak sangat minum air. Okay. So, siapa leader dalam dalam group ni? Okay. Kalau tengok composite rating, SMCI. Apa itu composite rating? Composite rating ni, nama pun composite kan. Dia akan combinekan. Okay. Saya dah share screen belum dah kan. Okay. Dia akan combinekan EPS, combinekan relative strength, combinekan SMR dan juga accumulation distribution. Lepas tu bila dah combinekan, dia akan hasilkan satu composite rating. Okay. Tapi untuk SMCI ni, dia tengah C+. So dia dah kena distribute sikit. Okay. So tak cantik lah. Okay. Tak cantik apa cantik. SMCI ni memang dah banyak naik tuan-tuan perempuan ya. Okay. SMCI ni antara saham-saham yang berjasa lah untuk kita kat US ya. Waktu market lain semua tengah teruk guna balon, SMCI lah antara yang banyak berjasa kepada saya. Okay. Okay. Kita orang sempat ride SMCI daripada sini. Orang $75. Okay. Dan lepas tu nampak kan bila kena distribute. Okay. This is kita panggil. Ni. Yang ini automatic reaction. Yang ke atas ni label je buying climax. This is buying buying climax. Okay. So this is automatic reaction. Sebagaimana automatic rally. Okay. Dia punya rally very good. Automatic reaction pun turun dia very good. Apa maksud turun dia very good? Kita boleh buat perbandingan. Distance dia turun lebih besar daripada distance-distance yang pernah dia turun selepas dia rally daripada bawah ni. So, this is pertukaran behavior. So, ini potensi distribution buat masa ni. Okay, kalau nak berlaku re-accumulation ataupun re-accumulation, tu nombor dua punya cerita. Buat masa ni, bias ialah distribution until proven otherwise. Okay, ini untuk SMCI. So, tak perlulah tuan-tuan cari long lagi ke SMCI ni. Cari stock lain je. Okay. So, composite rating. Okay. So, composite rating akan menyimpulkan empat-empat poin ni. So, kat mana nak tengok stock tu leader ataupun laggard dekat relative strength ni? Apa itu relative strength? Okay. Tuan-tuan biasa dengar kan RSI? Relative Strength Index. Satu lagi kita ada RSA. Relative Strength and GTH. Analysis. Apa beza dua ni? Beza dia ialah Relative Strength Index, dia formula dia ialah dia kena bahagi juga. Kita ada denominator, kita ada numerator kan. Tapi RSI dia bahagi stock yang sama cuma different price level ataupun sorry, different price phase. Contoh rally. So dekat sini RSI akan bahagikan certain period of average kemudian dikeluarkan oscillator dia. Tu kita boleh nampak ada divergence tu. Okay. Tapi RSA, antara RSI dengan RSA, RSA datang dulu. RSI kemudian formula dia. RSI ni pun dia ambil formula daripada RSA. Which is cuma bezanya RSA, kita bahagikan satu instrumen dengan satu instrumen. So ada dua instrumen yang berbeza. Okay. Sama ada nak bahagikan individual stock dengan index ataupun nak bahagikan individual stock dengan individual stock. Okay, tu beza dia. So RSA akan buat benda tu.
Okey, RSA akan buat benda tu. So dekat sini RSA akan buat perbandingan di antara satu stok dengan sektor. Ataupun sektor dengan sektor, sektor dengan indeks. Ha, ni cara yang paling cepatlah. Okey. So dekat sini tuan-tuan pun boleh tengok. So bila kita nak set up dekat screener ni, okey tuan-tuan puan-puan boleh pergi dekat IBD ni, tekan dekat research ni, pergi ke IBD stock screener. Okey, ini saya punya screener lah yang memang saya kongsikan dengan alumni-alumni saya sebelum ni pun. Okey, which is saya akan settingkan composite rating 80 ke 99, EPS rating 80 ke 99, okey, relative strength 80 ke 99. Ha ni. Lepas tu accumulation distribution terus kita setting A dengan B. Maksud kita cari yang tengah accumulate. Jangan cari yang tengah distribute. Simple eh. Tuan-tuan nak pakai accumulation punya screener, boleh pakai IBD. Terus dapat accumulation distribution. Tapi dia punya formula dia dipakai apa? Flow trader punya formula eh. Flow traders punya formula untuk accumulation distribution. Okey. Itu kita ada score rating. Okey, tapi dekat sini yang untuk tau leader atau laggard relative strength ni. So nanti dia akan keluarlah semua saham kat sini. Tuan-tuan tengok ya. Apa yang dimasukkan dengan relative strength rating 99? Maksudnya dia 99% lebih bagus daripada semua stok yang ada. Katakanlah stok tu ada 100. Okey. Dia 99 lebih bagus, maksudnya dia nombor 1, 99 belakang dia. Ha, kalau contoh 50, ha, mungkin dia yang 3 top, ha, 47 bawah dia macam tu. Okey. So dekat sini dia pakai percentage. So tuan-tuan tengok yang 80 lebih. Tapi ambil yang paling atas dulu. Contoh kita ada Elf. Elf Beauty ni, ini produk kecantikan ni. So, composite rating dia 98, EPS 98. Dia punya accumulation dia B. Yang ni A plus ni siapa? MOD. Dia punya relative strength pun bagus. So, MOD. Okay, jom kita tengok MOD. Okay. Saya tengok sikit. Okay, contoh kita pergi MOD. Modern Manufacturing. Okay, tekan. MOD. MOD ni, Modern Manufacturing. Okay, composite rating dia 99. Dia duduk bawah. Oh, hitting. Okay, group up industry group. Okay, very good. Sebab kita masih lagi dapat dalam top 25. Which is nombor 6. So, good lagi. Okay. Cuma dia bukan leader untuk composite rating lah. Okay. Oh, EPS dia pun nombor 8. Tak bagus kan EPS dia. Relative strength dia good. SMR dia okay. Accumulation dia pun good. Mari kita tengok sikit. Modern Manufacturing dekat chart. Aku cerita dia macam mana dia ni. Okay. Yeah. Oh, dah dekat atas dah. Okay. Tak apalah. Okay. So, dekat sini, basically, kat sini kebetulan tuan-tuan boleh nampak dah. Dia dah jadi automatic reaction sikit ni. Okay. Tapi macam mana pun, gate up ni potensi ni untuk kita kata buying climax. Okay. Katakanlah dia jadi buying climax, kat sini kita akan buat TR. Ha, ni dia. So, simple. So, this is our buying climax. This is our automatic reaction. Sekarang, dia tengah sideway range. So, di sini kita punya secondary test. So sekarang Wyckoff tadi nak pergi kat mana? Kita kena tunggu test seterusnya. Simple. So boleh masuk watchlist. Tapi macam mana pun tuan-tuan kena kira balik point figure dia macam mana. Dah dekat atas rupanya dia eh. Okay. Adakah test dia jauh ke bawah? Okay. Ataupun dia cuma bertahan ke atas. Kalau dia cuma bertahan ke atas, cantik lah. Contoh dia buat macam ni kan. Okay. Lepas tu spring ke. Ah, tu cantik. Ngam. Lagi best lah. Tapi kalau contoh dia turun kat bawah, katakan turun. So next turun ni kita monitor pula accumulation ni macam mana. Okay. Buat masa ni, price ni kita perlu monitor sama ada yang ada test ataupun dia melekat ke atas. Ada dua different story lah. So buat masa ni tak ada entry lagi. Yang kita boleh masukkan dalam watchlist untuk monitor. Yes. Ngam. Cantik. Okay. Ni cara yang paling simple lah untuk tuan-tuan perempuan tengok leader dan juga laggard di US market. Okay. Boleh eh tuan-tuan? Alright, okay. Notaris, so kita proceed ke Q&A, okay? Boleh, boleh. Alright, yang lain semua okay ke lagi? Kita dah 11 suku dah. Saya faham, saya tengok ada yang ada ramai sikit yang keluar. Mungkin dah ada yang ngantuk. Dah ada beberapa urusan lain. So, kita okay untuk teruskan lagi pada Q&A ataupun kita nak stop di sini? Alright, tapi saya tahu juga ramai masih yang passionate nak belajar malam ni. So, kita cuba untuk buat beberapa Q&A, okay, Doc? Boleh, boleh, boleh. Alright. Kita cuba jawab semua pun boleh, insyaAllah. Okay. So, saya tanya terus supaya saya tak share screen supaya kita jimat masa sikit, boleh? Boleh. Okay.
So, soalan yang keempat pada malam ni. So, kita ada, so untuk peringatan lagi sekali. So, sekarang kita dah dalam sesi Q&A. Untuk yang lain, siapa-siapa yang nak tanya soalan, mari tanya dekat link Slido yang ada, yang saya ada kongsikan di grup Telegram dan di ruangan chat tadi. Alright. So, kita teruskan kepada soalan Slido kita yang keempat. Soalan yang keempat, minta tolong komen tuan. Cita GLB, LPS atau Aptras? Hapseng dalam Markdown, Shang adalah AR. Sekejap eh, saya biasa-biasa copy paste. Dah GLB. Okay, semua stok yang kita tunjuk ni. Satu lah dulu eh. Kita ambil satu lah. Boleh, boleh, boleh. Ha. Yeah, semua stok yang kita orang tunjuk ni bukan by call, saya call ya. Tapi untuk kita belajar behavior dia. Untuk belajar Wyckoff, kita tengok chart real chart dia. Okay, so dalam kaedah Wyckoff, sentiasa mulakan dengan melihat time frame besar dulu untuk kita dapatkan structure gambaran dekat mana semua benda ni. Okay, so sekarang kita boleh tengok cerita global ni basically dekat sideway range. Dia sideway ni. Okay, daripada tahun 2018, ni sideway. Okay, this is sideway. So dekat sini, adakah accumulation ataupun redistribution? So kita tengok ada tak bullish bearish activities? Yes, ada bullish activities. Okay, jap saya tukar besar sikit. Ada bullish activities. Okay, volume increase on rally, diminish duration, volume increase on rally, diminish. Yes, ini menunjukkan ada accumulation. Okay, ada smart money tengah accumulate. Okay, sekarang daripada sini, apa yang kita boleh perhatikan? Okay, disebabkan kehadiran supply ni, apa yang berlaku? Harga turun. Tapi bila harga turun ni, adakah penurunan dia membuat new lower low ke bawah? Buat masa ni tidaklah. Okay, sekarang kita buka low time frame sikit. So dekat sini pun kita nampak dia ada high yellow structure. Okay, apa yang kita boleh buat? Kita lukiskan trend line daripada bawah. Okay, lukiskan je. Okay, benda boleh lukis, kita lukis. Kalau tak boleh lukis, lain cerita. Okay, so dekat sini saya akan dapatkan, alamak, kenapa kamu ni? Event, gini. Okay, so daripada sini, okay, kita perhatikan. Okay, penurunan yang berlaku ni, dia berlaku disebabkan oleh supply yang ada kat atas. Tapi sekarang turun, dekat sini dia ada satu lagi local trading range. Kenapa kita kata satu lagi local trading range? Sebab lepas tu dia sideway balik. Buat satu lagi TR kat sini. Okay. Sekarang kita tengok behavior dia. Okay. Kat sini kita tengok macam mana supply tu diminish. Okay. So ini menunjukkan kriteria bullish lagi. So dengan kata lain, penurunan supply ni menunjukkan, orang kata apa, test yang bullish. So ada buying, test yang bullish. So, ini potensi ciri-ciri source dan juga LPS. Okay, so potensi yang berlaku sekarang untuk cerita global ni, keadaan dekat atas ni potensi ya, untuk kita katakan fasadi. Tapi confirmation kat mana? Tetap kena breakout ni. Okay, disebabkan ciri-ciri yang ada ni, ini potensi untuk kata fasadi. Okay, confirmation tetap breakout. So, kalau nak entry, macam mana kita nak cerita pasal entry? Okay, nak cerita pasal entry untuk kaedah Wyckoff, kita akan monitor dekat mana berlakunya Wyckoff event. So dekat sini, okay, adakah ini LPS? Belum. Kenapa belum? Kita boleh tengok, okay, this range, ni pun ada range kan, local range dia. Okay, dia tak ada reversal lagi. Katakanlah ya, ada reversal dekat sini. So ini potensi local spring. So kalau ini potensi local spring, okay, sepatutnya this spring boleh really breakout ni. Dan potensi untuk jadi yang ini jadi LPS dia. Okay, buat masa ni belum. Sebab kebanyakan masa kan dalam fasi yang datang dengan LPS, okay, dia boleh berlaku local spring. Okay, so buat masa ni untuk cerita global, yes, ada bullish activities, potensi fasa, potensi fasa mungkin fasa D. Okay. Satu lagi range ni kat bawah. Okay. So untuk yang atas ni, potensi untuk dia jadi buah dia. Di sini kita boleh nampak ada triangle. Okay. Kita ada A, B. Boleh buah triangle satu. Triangle ni pun kecil kat sini. Kalau tengok, tak apa. Okay, yang pasti dekat sini kita boleh nampak lah supply tu diminish. Okay. Supply tu diminish. Kat sini dia cuba jadi high yellow. Kalau betul ni jadi LPS, okay, spring ni akan wujud.
kena jadi spring. Kalau tak ada spring, dia terus turun, ni support ni dia. So apa ni, kalau dia terus turun, monitor support ni. Kalau pecah support ni, monitor downtrend line ni. Okay, sorry, uptrend line ni. Okay, should be kat sini, good test. Okay, boleh eh? Ada soalan tambahan sikit, Dok. Okay, Bolehkah ada potential BUEC ke untuk current ni? UEC yang bawah ni kan? Untuk TR bawah ni eh? Izian? Kalau untuk Ya, TR betul. bawah ni, yes. Ha. Untuk TR bawah ni betul. Potensi BUEC. Untuk TR bawah ni. TR yang saya colorkan dia sana. TR orange. Alright. Okay, kita pergi kepada soalan seterusnya. Ni saya rasa banyak juga yang tanya. Wyckoff sesuai ke tidak? Dan kalau sesuai, macam mana nak apply untuk intraday dan scalper? Okay, so intraday dan scalping ni basically kalau untuk stock market, kaedah yang dibawa oleh Richard Wyckoff dalam scalping stock market, kita akan entry pada daily source rally ataupun reversal daripada spring. Okay, contoh eh. Saya ambil contoh. Sekejap eh. Ya, sekejap tau. Saya ambil contoh Inari. Kita ingat balik contoh-contoh yang kita yang saya sendiri masuk untuk intraday. Nah, contoh macam Inari ni eh. Inari ni daily eh. So dekat sini Inari ni masa kejadian dia buat spring. Okay. Ni spring dia. Ni saya tukar color dia. Jadi color yang lebih senonoh sikit. Nampak sikit. Okay. Kemudian dekat sini. Mana saya punya ni. Pen. Hilang pula pen saya sekejap eh. Ini brush. Okay. Di sini, ni resistant dia. So, kat sini dia breakout. Okay. So, breakout ni, kita boleh masuk intraday. Contohnya 5 minit. Okay. Dekat dalam 5 minit ni, kita ada range dia sendiri. Ni dia. So dekat 5 minit ni kita boleh nampak range dia. Ada satu lagi range dia kat atas ni. Ingat tak range ni saya tunjuk dekat sign W property tu? Ingat tak? Tuan-tuan ingat tak? Kalau tuan-tuan ingat lagi, kan? Sign W property tu dalam slide saya tunjuk macam ni kan? Atas ni ada satu lagi range. Ingat tak BJ Food? Satu lagi range kat atas kan? Dekat atas ni lah kita cari intraday punya entry. So dekat sini, ni apa ni? Ni 9 pagi. Okay. So dekat dalam range ni, kita monitor benda yang sama. Supply diminish, supply diminish. Lepas tu dia, yang ni dia get up lah. Dia get up breakout. Lepas tu apa yang dia buat? Dia buat test. So dia reverse balik. Kat sini kita boleh entry. Satu cut loss bawah ni. Ni untuk intraday punya entry. Okay, so selagi dia dia apa memenuhi kriteria trend untuk intraday tu. Contoh, dekat intraday tengah naik-naik lagi kan? Dia tak ada reversal lagi. Okay, so boleh hold. Dia dah reverse, kita pun jual lah TP. Okay, kadang-kadang intraday ni pun boleh masuk BTST sebab masih lagi follow the trend ataupun bergantung pada trading plan kita. Tapi untuk stock market, untuk scalping menggunakan kaedah Wyckoff, memang kita akan gunakan Wyckoff event dan kita akan zoom in masuk kepada intraday. Boleh eh? Ini untuk stock market lah. Kalau untuk futures market, tak ada masalah. Lagi boleh sebab futures market volatility dia besar banyak. So pada intraday pun dah macam daily dekat stock. Alright, soalan seterusnya. Mungkin ni soalan, boleh terangkan dengan bahasa yang lebih mudah berkenaan dengan demand dan supply? Okay. Sekejap eh. Bila kita cerita pasal demand dan supply ni tuan-tuan perempuan eh. Biasa kan tuan-tuan perempuan tengok market debt kan. Tuan-tuan buka ada CDS account kan. Okay, contoh kan kita ambil harga saham tu 50 sen. Okay, lepas tu dia ada 0.505. Sudah satu bit. Nah, betul. Lepas tu kita ada 0.510. 0.515. Lepas tu kita ada 0.520. Lepas tu kita ada 0.5. Wah, ni banyak ni. Banyak-banyak lagi buka eh. Biasa 5 je kan. Ya, lantak lah. Sampai 8 ke 10 ni. Ni dah corporate account ni kot. Okay. Katakan ada kat sini kan. Ni saya tukar color. Sabar sana. Tukar color hijau. Okay, katakan 50 sen kat sini. Ada 10,000 lot. Okay, kita bayangkanlah ada 10,000. Kat sini ada 5,000, okay? Lepas tu kat sini ada 7,000.
Okey, lepas tu kat sini ada 8,000. Kat sini ada 2,000. Kat sini ada 10,000 contoh. Okey. Okey. So, untuk harga naik, nampak kan 50 sen, 1 bit kan 0.005 kan? Okey. Okey, setengah sen, setengah sen. Macam terlajak lebih je ni. 5, ah, betul lah. 0.005 kan? Ha. 1 sen. Eh, jap. Tiba saya pula. Ha, tak apalah. Okey. Ya, dah malam-malam ni dia jadi kalut pula pemikiran dia. Tapi apa yang saya nak cerita ialah untuk harga naik, dia perlu makan lot ni lot. Settle baru harga boleh naik. Settle baru harga boleh naik. Okey. Sekarang katakan eh, katakan ada 20,000 demand. Ada 20,000 demand. So demand yang akan buat apa? Okey. Dekat sini 20,000 ni lebih banyak daripada 10,000. Dia tak balance. So bila tak balance, apa jadi? Dia akan makan sok tinggal 10,000. Dia akan makan ni. Apa jadi? Harga akan naik jadi 505. Lepas tu 10,000 ni dengan 5,000 tak balance lagi. Demand banyak lagi daripada supply, dia makan. Pak tinggal 5,000. 5,000 ni buat apa? 5,000 ni makan 7,000 ni, tapi hanya boleh makan sebahagian saja. Ada baki 2,000. So harga start dekat 51. Kenapa harga start dekat 51? Sebab demand dah supply dah balance balik. Okay, melainkan ada demand masuk lagi. 20,000 lagi. Okay, dia akan makan. So untuk harga naik, okay, demand perlu lebih banyak daripada supply. So bila wujud ketidakseimbangan di antara demand dan supply, harga akan berubah supaya dia boleh balancekan balik. So demand dan supply ni dia kena sentiasa seimbang. Barulah boleh maintain harga dekat situ. Kalau supply lebih banyak, harga kena turun sampailah dia jumpa jumlah demand yang sama banyak dengan demand yang masuk tadi tu. Okey, selagi tak jumpa, harga akan keep turun, keep turun, keep turun. So, disebabkan tak balance demand supply tadi tu, perubahan harga akan berlaku. So, nak balancekan balik, okey, dia kena absorb demand dan supply yang masuk tadi. Boleh ya? Kepada rakan kita yang bertanya. Alright, okay, kita pergi ke soalan seterusnya. Okay. Wyckoff sesuai ke untuk beli awal sebelum stok naik? Boleh, boleh. Hmm. Contoh eh, macam tadi contoh dalam slide saya tunjuk. Mana slide saya? Oh, ni dia. Aduh, dia malam-malam ni cek slide pun tak jumpa dah. Okay. Mana eh? Ni contoh. Ni contoh. Kalau nak contoh lagi murah lah. Lagi bawah kan. Sekejap tuan-tuan. Oh, saya ni. Sekejap eh. Tiba mouse saya tak keluar pointer dia. Sekejap eh. Bentar lah. Oh, sebab saya buat ni kot. Ah, patutlah. Saya buat slide share. Okay, mana tadi? Okay, so kaedah Wyckoff memang kita boleh beli dekat sini tuan-tuan puan-puan. Kita boleh beli kat Spring. Kita boleh beli kat Test of Spring. Okay. Kita boleh beli kat LPS. So yang paling awal lah. Yang paling awal kita boleh beli kat sini. Ni paling awal kita boleh beli. Okay, tuan-tuan tengok eh. Saya tunjuk contoh dekat slide. Okay, ni contoh Asia. Ni kita beli kat LPS lah. Asia kita beli kat LPS. Capital ni pun beli kat LPS. Ni pun dah beli kat SOS. Sekejap eh. Ni pun dah beli kat SOS. Yang ni kita beli dekat Bua. Ni kat Bua. Nak lebih awal je. Saya tahu mana lagi lebih awal. Sandabi pun kat Bua. Ni pun kat Bua. Kat Bua. Okay. Meta. Meta kita beli dekat Test of Shakeout. Shakeout. Test of Shakeout. Meta. Okay. Meta. Basically Meta ni saya ada beli awal kat sini. Tapi saya tak screenshot chart tu. Saya screenshot chart lain. Chart cycle masa tu. Okay. Ni reverse daripada Test of Shakeout. Daripada bawah ni lah. Ni dia. Kita beli Meta kat sini. Okay. Chart Meta ni saya screenshot 3/1/2023. Masa dia 10.43 malam. Okay. Kita beli awal. Apple, kita beli kat sini. Tapi chart yang saya screenshot untuk Apple ni pun tak ada. Yang saya ada chart screenshot which is basically kat sini. Lepas tu saya dapat tarikh yang ni. Untuk tarikh spring dia. Okay. Kalau yang ada lagi ni Nvidia pun LPS, SCPO boleh. SCPO ni kita beli dekat Test of Spring daripada bawah.
Okay, ni G711. Lepas tu SCPO rally. Daripada G711 naik sampai ke 3008. So, lebih pada 100 tick. 2,500 lah minimum per contract. Ni pun kita beli kat Spring. Tuan-tuan tengok ni dekat Spring. Okay, kat Spring masa harga 3830. Lepas tu, dia rally naik sampai atas. Nampak? Ni kelebihan kita jadi wyckoff traders ya. Kita dapat beli daripada bawah ni. Mana sini dia? Yang tadi kita beli kat sini. 3830 punya harga. Dia naik sampai 4,100. So, lebih kurang 300 tick kenaikannya. Okay. Ni kita beli kat Spring lagi. Tapi yang ni kita beli kat test of Spring ni masa ni. Okay. Bukan dekat Spring betul-betul. Okay. Dekat test of Spring ni. Okay. So, yang ni kita beli, yang ini kita short dekat LPSY. Ni short dekat LPSY. Okay. Sebelum dia turun. Ini soybean pun kita short dekat LPSY. Tapi yang Spring yang kat bawah ni lah. Untuk stock market yang kita dapat Spring kat bawah eh. Sekejap eh. Saya ingat balik chat-chatnya. Banyak sangat chat. Sekejap eh. Yang paling awal pun ASIA pun ASX pun dekat sini. Dekat test of Spring. ASX pun saya entry pun dekat test of Spring. Okay, kenapa saya tak entry dekat Spring? Sebab masa tak keluar kat screen. Saya tak perasan pun screen ni. Screen ni detect yang ini. Okay, saya sempat saya detect masa dia jump across the creek. Okay, tapi okeylah, tak adalah. Tak ada lewat sangat tapi still okeylah bagi saya. Boleh dapat sikit, okay, untuk cari duit makan. Okay, Spring eh, lagi je eh. Masa kat bawah lagi. Stok apa yang masa Spring? Inari, Inari, Inari. Tapi Inari pun saya dapat pun masa tu bukannya betul-betul Spring. Masa test of Spring yang reverse ni. Reverse ni juga. Okay, reverse daripada test of Spring. Bukan Spring ni juga. Okay, tapi basically untuk kaedah Wyckoff ni lah tempat-tempat yang kita boleh dapat. Tempat-tempat antara tempat-tempat yang awal. Okay, inilah membezakan kita sedikit lah dengan trader-trader yang mungkin follow the trend. Okay, so Wyckoff trader disebabkan entry kita awal, kita punya cut loss kita jadi tipis. Okay, yang penting kedudukan cut loss tu kena betul. Kedudukan cut loss mesti di bawah Wyckoff event kalau long. Kalau short, di atas Wyckoff event. Sebab apa? Sebab Wyckoff event tu memberikan kita tanda alamat kalau kita salah. Boleh eh? Kepada rakan kita yang bertanya. Alright. Kita masih dah. Kita pergi pada soalan seterusnya. Jika Smart Money tak bagi harga naik, depa jual ke pada UT bagi harga jatuh balik? Okay. So, dua-dua boleh berlaku. Sama ada depa jual ataupun depa tak beli. So, bila depa tak beli apa berlaku, orang nampak harga tu stuck kat situ. Tak boleh pergi. So, orang akan jual. Mula-mula seorang jual, harga turun. Lepas tu ramai follow, harga pun keep turun, keep turun dan depa tak tahan. So bila depa tak tahan, harga akan terus turun sampai ke para support balik. Satu lagi, yes, depa beli sebahagian, lepas tu let's say kan, depa beli kat sini 20. Harga naik, depa jual 10 sebab nak bagi harga turun balik. So dalam tangan depa dah ada 10, depa accumulate. Ah ha, macam tu. Ah ha, kata depa beli sini 30. Ah ha, depa jual 15 ke atas. So dalam tangan ada 15. So lama kelamaan depa akan accumulate share tu. 15 tambah 10 tambah lagi 10, lama kelamaan depa akan accumulate. Depa akan jual dan beli, okey, tetapi depa net buyer. So dua situasi boleh berlaku. Boleh eh? Alright, terbaik dok. Next question untuk last point of support, kena refer MA200 sahaja atau bergantung kepada chat? Tak, bergantung kepada chat. Lain chat lain behavior dia. Ada chat yang tak yang respect MA lain. So kita kena tengok MA. Kena tengok chat dia. Alright. Okay, next one is Spring boleh berlaku dua kali tak? Okay, Spring yang berlaku dua kali. Okay, contoh kan. Make saya tengok contoh eh. Kalau contoh tuan-tuan tengok dekat slide. Mana ni? Okay, ni kat sini. Anatomy of trading range ni kan. Dekat dalam je eh. Sorry. Sekejap eh. Sekejap tau. Saya kena stop share. Okay. Okay, macam ni. Ni dia. Okey, contoh kan dalam situasi kita tuan-tuan nampak kan. Okey, saya tutup ni. Saya tutup sebelum dia jadi. Okey, let's say kita trading kan. Kita trading. Okey. Kita nampak ni AC, ni ST, dia turun bawah. Ni spring ke? Okey, kalau dia relay atas balik, yes possible. Tapi ini kita panggil sebagai spring kepada Wyckoff event, bukan Wyckoff skematik. Apa maksud spring kepada Wyckoff skematik? Spring Wyckoff skematik mesti boleh breakout skematik tu. Okey, yang ni masa kejadian belum jadi lagi. Skematik tak habis lagi. Kita baru sampai sini dia reverse. Ni spring, potensi spring.
Okey. Oh, dia rally, dia rally, dia rally. Yes. Nampak gaya ni betul ni. Alamak, lambat. Ah, ni dah lain macam. So, kita boleh adjust balik jadi ST. Okey. Sepatutnya spring dia kena laju je ni atas. Ah, tu dia sampai tu. Ah, lepas tu dia turun balik. So, dekat sini kita faham lah. Ini bukan ST. Ini bukan spring tapi ST. Tapi masa kejadian, kita tetap boleh entry dekat sini. Tetap boleh cari entry. Okey. Untuk TP dekat bahagian resistor ni. Dan trade dalam pasal sideway tadi tu. So, spring boleh jadi berbanyak kali nak buat. Tetapi, spring yang paling signifikan ialah spring yang boleh breakout daripada skematik. Tapi, semasa kejadian, contoh, ni dah jadi. Yang ni dah jadi, bolehlah label ni ST. Cuba masa tak jadi. Masa tak jadi, okay, kita akan kata ini potensi spring ni. Okay, sekali dia breakout, ha, ST lah. Sekali dia tak breakout, ST lah. Ha. Contoh macam dalam skematik saya tunjuk ni kan. Ya, saya tunjuk, ha, ni real real chart ya tuan-tuan. Ha, ni real trading kita orang. Okay, which is saya sendiri lah ni. Okay, jangan saya tunjuk dekat tuan-tuan. Saya ambil FCPO. So, kat sini tuan-tuan boleh nampak lah. Ha, ni kenapa kita yakin ni spring? Sebab kita dah nampak dia punya tertiary test. Ha, ni kita panggil Romanism punya kaedah. Okay. Ah, contoh macam kat sini kan. Ha, ni kenapa kita yakin ni spring? Ya, yeah, sama. Sebab dia buat spring dekat dua tempat. Satu spring dekat support horizontal. Satu spring dekat channel ni. Okay. Lepas tu dia ada back holding lagi. Ha, tu cerita berbeza lah. Sekejap eh. Ha, ni dia, ha, ni contoh. Ha, dekat sini kenapa saya labelkan ST atau spring? Sebab masa ni saya ragu-ragu. Eh, ini baru XC ni. Ini mungkin baru ST. Tapi boleh jadi spring? Tak boleh. So, apa kita buat? Tak apa. Kita entry dulu. Kita TP kat atas. Ha. Sekali lain macam. Dia gap, dia up terus. So, dekat kita faham lah. Oh, ini dah potensi spring. So, ini ialah LPS. So, kita boleh masuk lagi satu. Okay. Ha, so, nampak tak? Sebelum jadi, ha, ni labeling dia. ST atau spring. Dah jadi, ha, benda dah jadi, sembang lain lah. Barulah sembang lebih yakin ni spring. Okay. Dia kalau benda dah jadi semua ambil sembang tuan-tuan kan. Benda belum jadi yang ketak tangan nak buat tu. Okay. Ha, tu memang kena banyakkan latihan. Kena betulkan kefahaman insyaAllah. Okay. Boleh ya. Alright. Okay. Next one. Saya rasa ni satu soalan yang bagus juga untuk kita nampak practicality. Dia tanya, boleh tuan bagi satu contoh setup? Maksud saya tempat entry kat loss level dan TP. Secara spesifiknya dia nak tahu tempat kat loss. Okay. Nak tengok stock ke futures? Kita bagi stock lah. Saya rasa dia stock ke. Okay, stock. Okay, ni saya ambil contoh. Sam W Property yang baru saya entry baru-baru ni. Saya tunjuk real real tempat entry ya. Okay, ha, kat sini. So, untuk Sam W Property ni. Okay. Dari sini. Okay, ni kita punya range. Ni kita ni favorite setup kita lah White Coffin. Setup spring. Okay. So dekat sini, ni dia punya spring. Okay. Di sini kita boleh nampakkan accumulation berlaku. Okay. Pam, pam. Okay. Dia tahan ni. Okay. Lepas tu sini supply diminish. Okay. Sekejap saya tutup ni. Okay. Okay. Tuan-tuan nampak jelas sikit. Okay. Lepas tu kat sini, lepas spring ni, apa jadi? Dia buat test of spring. Pam, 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 pam. Okay. Kat sini kita punya high. Okay. So dekat high ni, dia reverse yang ni, ni satu kita punya point of entry. Ha, ni candles ni. Candle ni. Candle ni. Okay, so candle ni kita boleh guna untuk beli. Long position, dia buka di sini. Close candle tu kita boleh beli. Tak loss kita, letak bawah spring ni. So, this is spring. Tak loss letak bawah tu. 445, boleh letak dalam 435. 2 bit bawah. Okay. So, this is cut loss level kita. So, dekat sini, ada white coffin yang memang reverse ni, tak reverse lagi dia dah entry dah. Ada white coffin yang entry terus kat sini. Okay, tapi saya lebih suka lah tunggu reversal. Ya, yeah, saya suka tunggu reversal candlestick. Okay, apa beza dia yang entry kat sini? Entry kat sini dia dapat loss yang lebih kecil lah. Kelemahan dia ialah kalau contoh price tu saya lebih lama lagi. Okay, yang saya suka ialah, okay, bila dia reverse, so should be dia ada momentum terus untuk naik ke atas. So this is kita punya TP. Dia punya TP, kita punya cut loss. So kalau kita di bawah spring, entry kita kat sini. Okay, TP kita, kita akan adjust cari 3R. So 3R kita ni, okay, kita akan gunakan point and figure chart. Okay, so kita buka point figure chart. So ini untuk Sam W Properties. So saya buka kat sini. Okay. Dah setting 0.0005. Ini saya pakai style SMI. Okay, saya cari line of the best fit.
cari apa? Power MOS field box. Lupa nama dia. MOS field box. Saya pakai high low, reversal amount 1, one step back building. So MOS field box dia kat mana? MOS field box dia dekat sini. Ini dia MOS field box dia. Oh, paling banyak range price berlaku. Okey, kat situ. Kemudian kita ukur. Tutup sampai sini. Sampai situ. So kita dapat 34 bar. So 34 darab 0.005. Tutup. Kita dapat berapa? 0.1 tu 0.17. Kalau 0.17 ni akan ditambah daripada sini. Dari sini tambah 0.17. 0.17 kat sini. So this is TP kita. Okay. So this is price target kita. So Wyckoff pesan apa dia? Okay, pastikan TP 3R kita boleh kena sebelum kita punya price target. So TP 3R kita kat sini. Ni 3R kita. So boleh kena sebelum price target. Okay, cantik entry. Ah, tu cara yang dicek Wyckoff ajar kita. Okay, so sebab kita punya TP 63 kan? Tapi 3R kita dah boleh kena sebelum tu. So cantik entry. Kat loss bawah ni, kita punya TP 3R kita di sini. Wyckoff memang sangat tekankan sekurang-kurangnya 3R. Okay, reward kita 3 kali risiko. Okay, so kalau dia naik lebih atas lagi, kita boleh adjust trailing TP sebahagian. Okay. Boleh eh kepada rakan kita yang bertanya? Alright, good explanation, Doc. Alright, kita tengok lagi eh. Next question. Baik, saya tengok eh. Okay, mungkin soalan ni. Boleh tak Doc analyze FCPO sekarang punya kontrak mengikut Wyckoff, agak-agak ke mana direction akan pergi? FCPOX. So basically untuk FCPOX ni, kat atas ni kita ada kita punya distribution point tadi. Okay. Ini kita punya distribution ni. Okay, distribution kita kata dia tu. Okay, so sekarang price ni memang lower high lagi. Okay. Memang masih lagi lower high. Kat sini, kita boleh nampak dia ada range. Ya, yeah, so range yang ada kat sini, sebenarnya dah wujud daripada sini lagi. Eh, di sini. So dekat sini, kalau contoh tuan-tuan lukiskan dan trend line dah pecah dan trend line ni. Dan trend line dah pecah. Okey, dan trend line menyambungkan ini, ini dah pecah. So sekarang rally ni disebabkan trend dah pecah, so memang patut pun dijumpa sini. Sekarang tinggi mana dia boleh pergi? Okey. So untuk SCPO ni masa daripada para support ni kita dah measure itu point figure dia. Point figure dia sekitar 35 pula dah. Mana? 3 berapa lah, tak apalah, kira balik. Saya tak ingat dah. Tak. Terus 23. Eh. 3 minit. Ini agak sini. So sekitar itu target dia boleh dapat. Ini kita pakai wall to wall lah. Ini kaedah iftar, kaedah CMT. 6 kali 5, 30. 30 kali 3, 90. 90 tambah berapa? Berapa low ni? 3865. 3865. 3865 tambah 90 sama dengan 3955. So target kita 3955. Dia dah kena dah 3955. Sini je 3955. 3955. Okay. So dia dah kena target itu. So sekarang target tu pun memang dekat resistance punya range ni kan. So kita nak kena tengok. Okay, should be lah. Okay. Kat sini asal bias eh. Ha, ni. Kat sini asal bias ialah distribution. Kat sini. Okay. Kat sini kita punya change of behavior. Okay. Kemudian sign of fitness. Okay. LPSY. Kemudian dia cuba tahan daripada bawah. Ha, that's why kat sini memang dia kena rally. Kat sini kita ada TR ni, kita ada spring. Okay, ni satu lagi TR. Ni 5 minit kan? Okay. So this is kita punya entry. Satu entry, then BOA kita, trading kita punya trend line. Okay. Next target, mana ada nampak diminishing demand lagi kan? So memang kat atas lagi. Sampai atas mana? Next psychological resistance lah. 4,000 boleh. Okay. Tapi buat masa ni, atas ni disebabkan ada banyak climate potensi distribution. So bolehlah tarik satu ke atas.
Okay, selain daripada itu juga, kita boleh guna apa lagi? Fibonacci. Okay, sebab lower high ni, dia boleh pergi sampai mana? So, bubuhlah Fibonacci punya level. Fibonacci punya level, sekejap, dia cara lari sikit ni. Ya, sekitar 4,000 lah untuk 0.18. Okay, so next target, disebabkan demand tak nampak diminishing lagi, potensi sekitar 4,000 ataupun dekat bahagian support become resistant ni. Okay, dan katakanlah dia sampai situ, sampai kat sini, kita nak monitor demand ni nanti macam mana. Kalau dia jadi uptrust, utat dan diikuti dengan SOW, yes, dia akan membenarkan lagi kita punya distribution yang bahagian ni. Okay, buat masa ni, ni masih lagi strength. Strength ni wujud sebab demand tahan kat sini. That's why dia boleh rally. So dekat sini memang kita kena cari long, bukan cari short lagi. Okay, masa kat sini memang cari short, tapi sampai sini kena reverse, cari long. Okay, sampai sini masih lagi tak ada tanda short. So just go for long. Mungkin kalau dia buka sini, dia tengok. Kalau dia get up ke apa ke, tengok. Okay, next potensi target 4,000. Next lagi sekitar ni lah. 0.8, support become resistant ni. Okay, let's say kalau dia jadi uptrust atau utat dekat situ, kita nak tengok ada tak LPSY dan kemudian ada tak SOW. Kalau ada, dia akan membenarkan lagi distribution kita yang ni. Okay, begitulah ceritanya. Alright, terbaik dok. Terbaik. Okay. Next question. Okay, ada banyak soalan lagi. Tapi kita kita mungkin cuba try limitkan sampai pukul 12. Kita tengok pukul 12 kita reassess balik Semua orang punya tahap semangat. Kalau masih ramai bersama, kita mungkin akan sambung. Okay, soalan yang seterusnya saya rasa menarik adalah sekiranya kita stuck dalam sideway yang panjang, terutamanya dalam stock market, apa yang kita perlu buat? Okay, ambil satu stock je, tengok apa stock yang sideway panjang. Kita ambil real situation lah. Okay. Ambil cerita tadi pun boleh. Boleh. Cerita tu macam macam panjang ni. Tapi cerita tu dah naik dah sebelum tu. Turun lah. Ambil lain, ambil lain. Ambil yang sideway panjang ni. Apa lagi ada tak? Sebut-sebut-sebut yang bagi kita tengok. Okay, yang tanya soalan tadi mungkin boleh bagi contoh satu. Swift lah, jom tengok. Swift, okay. Alright, panjang. Okay, so dekat boleh sini panjang tu. Okay, range dia daripada bawah ni kan. Daripada bawah ni, daripada 2022 Julai. Okay, macam kita measure dia. Okay, di sini. Okay, so dekat sini, macam ni tempat kita patut entry. Sepatutnya kat mana tempat kita entry? Sepatutnya tempat-tempat kita entry ialah dekat support. Tapi sekarang dia sampai ke support ACE dia ni. Kan dia jadi high low kan? Okay, so macam mana kita nak tahu dia patut jadi high low? Ha, ni soalan patut kita tanya. Okay, kita nak tahu dia jadi high low. Ha, basically yang ni kena guna ilik-ilik Fibonacci lah. Kita nak tahu pattern wave apa dia buat. Okay, most likely kat sini boleh jadi triangle. Okay, sekarang kalau contoh triangle ya. Macam mana kita nak elakkan triangle ni benda biasa eh. Sebab triangle ni dia kompleks dia ialah dia jadi high low, lepas tu dia jadi low high. So nak TP, alamak. Katakanlah terentry, saya ambil entry dekat sini. Sini entry, dah kena cut loss. Just cut loss. Katakanlah tuan-tuan entry kat sini, tuan-tuan nampak, oh dia reverse. Dia reverse ni, dia reverse. Okay, kat sini entry dia. Ah, kat sini cut loss dia. Kenapa entry kat sini? Mungkin tuan-tuan ada pakai Elliott ke Fibonacci ke. Untuk ST, jarang lah ST dia jadi, sebenarnya jarang tau ST jadi high low hanya dengan satu reversal. Biasanya dia akan teng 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 teng, ada cost baru dia naik. Untuk ST high low, jarang ST high low macam ni. Okay, so katakanlah tuan-tuan nampak, oi kat sini aku entry reverse ni. Okay, kat sini kena spring, ni spring dia. Okay, sekejap, ni dia. Okay, dia ada local spring, lepas tu tak really sangkut. Okay, dekat sini tuan-tuan boleh buat dua perkara. Satu, sepatutnya rally tak naik, aduh turun tak naik, just TP. Katakanlah TP tuan-tuan tinggi lagi, okay, just boleh secure your profit, settle keluar. Okay, soalan seterusnya dalam kaedah Wyckoff, dia tak provide solution untuk benda ni. So macam saya cakap, setiap masalah ada solution. So ada tak solutionnya? Boleh cari solutionnya. Okay, antara solution yang boleh tuan-tuan pakai, kalau ada triangle, tuan-tuan boleh measure sampai mana di hujung dia. Ambil hujung dia sampai mana. Ambil hujung dia sampai mana. Okay. So kat sini hujung dia kan? So bubuh ni. Bubuh kat sini. Okay. So 29 November. So tuan-tuan ambil daripada mula dia ni. Mula triangle dia ni.
ke triangle ini sampai sini. Okey, so berapa ni? Berapa bar bar? Bar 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 bar. Ya, ya, okey. So ada, dah lantak kau lah. Kita nak betul-betul syadid. Kita nak syadid sikit. Okey, 340 bar. Okey, so kalau 340 bar, cara dia ialah tuan-tuan boleh darabkan dengan 3 per 4. Okey, so 255 bar. So daripada sini, 255 bar kat mana? 255 kat sini. Oh, sorry, kat sini. Lebih kurang lah. Okey, kalau 3 per 4, satu lagi. Darab dengan 2 per 3. So 340 darab dengan 2 bahagi 3. Sama dengan 226. So kita ada 226. Ke sini. Okey, dah. So dekat sini kita boleh dapat gambaran. Kawasan ni dah cukup untuk triangle ni rally. So sepatutnya untuk Swift ni berdasarkan triangle punya hukum, dia dah boleh rally untuk breakout. Okey. So next target kat sini. 565. Okey, ah ini bukan buy call sell call ya. Ini hanyalah sekadar analisis untuk tuan-tuan belajar. Okey, ah untuk triangle tuan-tuan boleh cari dia punya timing dia ya. Ini cara untuk cari timing triangle. Tuan-tuan boleh buka John Murphy. Buku surat saya tak ingat. Tuan-tuan cari sendirilah. Dalam buku teks John Murphy ada. Lagi dalam ni Encyclopedia of Chart Pattern ada. Saya ingat saya dua buku tu tu je kot. Nanti tuan-tuan boleh tengok balik. Muka surat saya tak ingat. Okay. Ini untuk triangle. Boleh ya? Untuk Swift ni. Alright, terbaik Dok. Okay, next kita tengok soalan seterusnya. Okay, saya jawab satu soalan ni dululah. Ada yang tanya, kalau join kelas ada group support ke tidak, berapa lama? So, saya nampak ada beberapa soalan. Yes, kita ada group support. Tak pernah decide berapa lama. So, setakat ni last kelas kita buat pun 2 tahun lepas masih ada group kelas tu lagi. Dan siapa yang tanya soalan, Dr. Arif biasanya akan jawab soalan tu lah dekat sana. Yang penting kita actively lah. Kita sendiri yang kena aktif bertanya dan participate dalam tu. So untuk siapa yang nak daftar, saya dah bagi link pendaftaran dekat ruangan chat dan dekat group Telegram. Alright, kita pergi ke soalan yang seterusnya. Kita tengok soalan mana yang lagi. Ada beberapa soalan lagi sini. Boleh terjadi ke selling climax tapi volume tak besar? Boleh, boleh. Ah boleh. Okey, ikut definisi selling climax memang kena ada volume, kena ada ciri-ciri price spread dia. Tapi ada masa ketikanya tak ada benda tu. Boleh jadi. Okey, bila tak jadi tu, okey saya ambil contoh ya. Ambil contoh yang paling saya suka Andama. Andama ni masa COVID punya low itulah. Andama. Mana COVID punya low agak sini. Ni dia. Ah ni contoh saham yang saya sendiri trade tu saya ingat tau. Okey, Andama ni mana ada selling climax kat sini kan? Okey, tak nampak pun. Okey, tapi patut dia sideway. Tapi kat sini dia punya accumulation dia bermula dekat mana tau dekat sini. Ni accumulation dia bermula. Okey, dia tahan. Dia accumulation bermula. Ha, ni dia contoh dia. Tapi dekat sini macam kita nak buat skematik. Skematik dia kita akan labelkan tetap selling climax. Ha, ini contoh labeling yang berlaku bukan disebabkan oleh event tu sendiri. Tapi lebih kepada untuk kita cari kat mana support level dia tu. Tu je. So ni nampak dia punya spring. Boleh ya? Alright. Okay. Macam mana nak set PNF chart di FCPO? Okay. So untuk FCPO sebenarnya untuk set PNF chart ni memang kena buat backtest tau. Okay. Tuan-tuan kalau tuan-tuan go through semua buku point finger chart, bahkan buku David White pun memang kita kena buat backtest. Okay. Tapi untuk FCPO saya pakai box size 5, reversal 3. Time frame saya 1 minit ke 5 minit saya pakai. Okay. Cuma dekat situ biasanya lah. Mostly saya pakai 3 minit. Box size 5 kali 3. Okay, sebab saya pakai untuk intraday dan juga swing. Swing saya pun tak lama kalau CPO ni. Tak sampai 2 minggu pula. Adalah juga lama tu. Tapi tak adalah sampai berbulan-bulan. Dan 2-3 hari je kan biasa kan. Duit tak banyak tuan-tuan. Orang duit besar mungkin dia per swing lebih lama lah kan. Okay, saya swing sekejap je. So memang saya pakai 3 minit tu dah cukup sebenarnya dah sih. InsyaAllah. Okay, melainkan kalau contoh dia jadi lagi besar lah range dia. Okay, biasanya saya akan buka ke 5 minit. So bila buka ke 5 minit tu, dekat reversal tu saya maintain je 3. Box size pun sama, maintain je 5. So box size 5 untuk time frame 1 minit dan 5 minit dok eh? Ah, tapi mostly saya pakai 3 minit eh. Tuan-tuan pakai 3 minit, 5 kali 3. Okay, alright. So yang point and figure ni dia
complicated lagi untuk kita ceritakan dia mendalam. So mungkin nanti ada yang tanya pula box size tu maksud dia apa, reversal tu maksud dia apa, cara nak kira. So yang tu kita cerita lagi mendalam masa kelas nanti eh. Yang tu take time sikit nak faham dan nak kira benda tu. Sebab yang tu dia kita gunakan cara baca candle yang berbeza dengan candlesticks, Japanese candlesticks yang biasa ni. Okay, so kita pergi next question. Apa nama volume well something tadi untuk tengok selling climax terlepas pandang? Volume well. So ni nak comparekan selling climate dengan selling test ni. Wise with volume. Volume, okay. Wise, David eh? Wise. David Wise Wise. with volume. Alright, okay. Dah terjawab eh yang tu. Okay, next eh, kita tengok. Nak pilih eh. Kita ada 6 minit yang terakhir. Okay lah. Macam mana... Okay, ni. Adakah lower time frame ada juga trading range within higher time frame trading range? Boleh, boleh. Ha, ada. Dia ada range dalam range. Ha, betul. Contoh macam tadi, saya ambil CPO tadi tu kan. Ambil contoh CPO tadi tu je. Okay. CPO tadi tu, dia range dalam range. Okay. Dekat sini, dia ada range dalam range dia. Ini untuk CPO. Okay. Saya buka 5 minit tadi tu. Kenapa FCPO kena rally? Sebab dia ada range dalam range. So range dalam range, range dalam range ni tak mana tau. Ni range pertama. Okay. Kat sini ada range dia. Ha, ni range dalam range tadi tu. Okay. So range dalam range ni tadi tu. Kat sini ni range dia. Range kecil tu. Dia berada dalam range yang lebih besar. So kat sini dia ada spring dia sendiri. So kat sini kita punya point of entry. Reverse ni entry. Okay, kat loss bawah ni. Loss bawah spring. Yeah. Alright, clear eh? Nampak semua? Okay, kita tengok soalan. Saya rasa soalan mungkin dua soalan terakhir kita pilih. Siapa yang lain ada soalan boleh tanya eh. Boleh terus tanya. Okay, salam dok. Macam mana nak tentukan SC dengan lebih tepat? Terima kasih. Okay, untuk tentukan SC lebih tepat, ada dua. Pertama, sebelum SC jadi, kat mana dia nak jadi. Okay, so untuk jawab soalan ni, tuan-tuan kena tahu kan. Untuk jawab soalan ni, kita ada dua kajian lah. Ini kajian saya lah. Pertama, sebelum SC jadi. So kat sini kita kena tahu kat mana dia bakal jadi, harga, bukan kat mana. Harga mana dia bakal jadi SC. Yang kedua, bila dia bakal jadi SC. Kemudian yang kedua ialah masa jadi. Masa jadi SC nak tentukan, ingat dia ada dua ciri-ciri. Yang pertama pada price dan yang kedua pada volume. Pada price dia akan ada, yang pertama ciri-ciri dia, okay, largest spread. Okay, largest spread. Okay, occur after downtrend. Ni clue dia, penting ni. Largest down spread. Oh, silap. Tinggal. Largest, nanti tuan-tuan soal yang ni, okay. Largest down spread occur after downtrend. Okay, so into price. Volume, largest volume. Kat sini, okay, boleh jadi ultra high volume. Okay, boleh jadi very high volume. Tapi kita akan nampak very significant volume dia. Tapi ciri pertama ialah pada price dulu. Largest down spread. Okay, occur after downtrend. Kat sini pun boleh jadi largest spread. Sebab largest spread ni, contoh, okay, selepas downtrend. Lepas downtrend, fuh, jadi sebatang morubozu. Okay, satu lagi. Selepas downtrend, datang sebatang hema. Ah, tapi spread dia besar. Selepas downtrend, volume dia pun turut besar. Ah, itu ciri-ciri selling climax. Boleh, ya? Alright, terbaik dok. Okay, I think kita ambil satu soalan yang terakhir untuk malam ni. Okay. Sebelum pukul 12:30 malam. Okay, soalan ini, okay, dua lah dua. Satu soalan yang simple sikit rasanya. Ada screener TV yang mudah untuk kita terus point counter-counter yang memang dah terletak di LPS? Okay, untuk counter-counter yang terletak di LPS, basically LPS punya ciri-ciri ada dua. Price dan juga volume. So, volume kena low. So, untuk setting dekat TradingView default menggunakan indicator biasa tak ada.
Okey, sebab tuan-tuan kena settingkan sendiri low tu berapa low. Basically, tuan-tuan boleh dapatkan lah. Seingat saya, yang latest ni ada kan, relative volume. Aku cuba try nanti. Relative volume ambil below average. Tapi relative volume pun dia akan letak value tau. So, tuan-tuan letak je 1. Sebab apa letak 1? Sebab average, kalau below 1 maksudnya dia below average lah. Okay. So, relative volume letak 1. Lepas tu, tuan-tuan letak apa lagi tau? Tuan-tuan letak at least lah. Okay. Ambil higher low. So, nak letak higher low ni, tuan-tuan boleh pilih. Sama ada mungkin certain, apa? Certain range daripada previous low, berapa hari, 30 hari. Okay, itu contoh-contoh dia. Selain itu juga, tuan-tuan boleh pilih counter yang tengah uptrend. Maksudnya, perubahan daripada short term, jangan ambil long term uptrend tau, ambil short term uptrend. Short term uptrend contohnya seperti moving average 20, tu tepat-tepat dia. Okay, kalau nak guna Bollinger Band biasa, okay, tuan-tuan kena dapatkan squeeze of Bollinger Band. Okay, itu ciri-ciri LPS lah. So, squeeze of Bollinger Band tuan-tuan akan dapat bila mana tuan-tuan gabungkan pertama OBV. OBV dia akan below lowest support ataupun below below support lah. Okay, ini untuk OBV. Okay, so OBV akan bagi kita OBV pula. BBW. Aish. Late. BBW. So, BBW akan bagi kita gambaran LPS bila mana low volatility which is below support untuk previous BBW. Dalam kata lain, squeeze of Bollinger Band. So, squeeze of Bollinger Band jadi sebab BBW low lah. Okay. Boleh eh? Alright, okay. Terima kasih, Dok. Saya ambil alih sikit skrin eh. Ya, saya dengan Dr. Host boleh eh. Okay. Okay semua. InsyaAllah saya rasa kita dah sampai ke nearly penghujung sesi kita pada malam ni. Tapi saya open lah untuk siapa yang mungkin ada soalan yang last burning question yang nak tanya tapi tak tertanya dekat Slido. Boleh tanya dekat ruangan chat sekarang. Kita akan tengok dekat ruangan chat sahaja. Dan saya lagi sekali saya kongsikan atur cara kita punya sesi yang akan bermula 15 September nanti ya, ada dalam 2-3 minggu daripada sekarang lagi. Kita bagi masa untuk tuan-tuan dan puan-puan semua atur masa dengan baik. Kita semua sesi ni ada rakaman, tapi mungkin kalau siapa nak dengar secara live boleh booklah tarikh-tarikh ni 15-16 September dan 22 dan 23 September. Dan siapa yang masih belum menggunakan kod, kita punya kod diskaun masih valid. Wyckoff 150 masih ada. Boleh gunakan yang itu dululah untuk diskaun yang terbesar. Okay. Dan sesiapa yang ada soalan tentang kelas kita, boleh terus tanya kepada saya. Eh. Boleh PM saya juga ataupun tanya dekat grup pun boleh. Okay, so last, terima kasih juga kepada semua yang join sesi kita pada malam ni. Harap semua dapat faham dan kita cuba explain sebaik mungkin. Sesi yang mendalam 3 jam. Saya rasa yang tak off video tu mungkin ada yang tertidur. Sambil tadi pun dah ada yang tertidur sambil on video. Tapi last question maybe anyone? Okay, ada yang tanya relation Wyckoff dengan elite wave ataupun Fibonacci. Okay. So relation Wyckoff dan juga elite wave memang ada tau relation dia. Okay, sekejap. Sekejap lah. Kita ambil journal terus lah. Boleh. Sat lah. Oh tak ada. Ada yang kata macam nak kena sesi ketiga pula. Tak ada. Yang sesi ketiga ada. Sesi ketiga 4, 5, 6 nanti dekat kelas September nantilah kita buat. Oh. Sekejap. Alright. Kalau dok perlukan share screen ke? Ah boleh. Ameh bagi saya share screen. Okay. Alright. Sekejap eh. Okay dah. Saya dah bagi balik. Mana? Mana saya nak? Ya, saya share screen je. Alright. Okay. Ini apa? Iftar punya jenis lah, tapi ini bukan Iftar, ini kita punya Switzerland punya technical analyst lah. Kita pun Malaysia pun ada technical analyst yang kita ada mata kan. Ini Switzerland punya. Ya. Ini 2014 tadi kan. Kita belajar bahasa Swiss terus ni. Oh, bahasa English. Asyik. Okay, English ni. Ya. Ya, dah. Ah, ni dia contoh dia. Okay. Ah, ni contoh eh. Tuan-tuan boleh tengok eh. Eh, nampak kan section ni kan? Okay, ha, ni. So dekat sini, okay, kita ada gabungan ya.
elite wave dan juga kita punya Wyckoff. Eh. So basically Prof and Prudent dia letak nama kita panggil apa? Using double helix structure of DNA. So basically kita combinekan lah. Eh. Kita combinekan double helix structure. Yang mana double helix structure DNA ni tuan-tuan, eh, kita ada satu. Okay. Padahal kita ada satu lagi. So DNA itu akan lengkap bila mana dia ada Wyckoff, dia ada ilit tu dia. Dan berilit structure. Okay. So gabungan ni yes memang ada. Cuma kebanyakannya yang ada contoh-contoh pun tak berapa yang dah jadi. Contoh-contoh yang ada pun contoh-contoh yang dah jadilah. So saya ada simpan beberapa contoh yang sangat cantik lah. Dalam FCPO dan juga dalam dalam apa? Dalam stock market. Ah, contoh kita ambil dalam stock market kan. Kita ambil contoh latest macam contoh Perak Transit. Kita share kan ni? Share. Yep, Tengok. masih share. Ya, apa tak keluar-keluar. Slow pula saya punya review. Dah Tengok. Ah, sampai okay. Masa ke dah eh? Sekejap eh. Ya, sikit. Sekejap dah. Okay, sekejap lah. Sikit. Okay. Okay, so dekat sini kita ada ABC correction. Then dekat sini kita ada 5 of C lah. Okay. So dekat sini kita boleh combine kan lah. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. So dekat sini kita ada spring. So combination ni akan bagi kita gambaran yang lebih baik lah. So spring ni jadi, okay, pada waktu penghujung wave 5 of C. Dan kat sini, contoh kita macam kita technical analysis kan, kita boleh tambah RSI. Nak tambah lagi damages, nak bagi tunjuk, nampak. Okay, significant. Kita punya call dan juga analisis tu. Ada divergence ke? Okay, sini. Tengok sikit. Yes, ada die divergence. Ada bullish divergence. Okay, ada bullish divergence. So, kat sini, tuan-tuan boleh nampak lah. Kenapa kita cari entry untuk Perak Transit daripada sini. Okay. Boleh, eh? Ini contoh-contoh. Jadi kita gabungkan elite wave dan juga Wyckoff schematic. Boleh ya? Eh? Alright. So kalau kita nak bagi ringkasnya, kita nampak relation tu eh, untuk yang tanya soalan tadi. So ini mungkin satu short question, satu soalan yang pendek untuk kita jawab. Tanya merujuk kepada FCPO, volume pada sesi malam agak berbeza dengan sesi siang. Sebab malam agak kering volume dia. So masih valid tak kita punya kiraan? Yes, masih valid. Kita boleh tengok price spread dia saja. Alright, okay. Okay, so saya harap semua insyaAllah, terima kasih banyak-banyak pada semua yang join pada sesi kita pada malam ni. Kita akhiri siapa-siapa yang nak join again, boleh, siapa yang nak cari tiga orang tu bolehlah cari sama-sama dekat grup Telegram ke, cari dekat grup masing-masing ke untuk tanya. Terima kasih untuk enjoy malam ni yang sanggup bertahan sampai ke akhir 3 jam. Ada yang sejam mungkin dah ada kesibukan lain kan. So insyaAllah kita buat lagi sesi sebegini, insyaAllah mungkin bulan-bulan yang mendatang. Doakan eh. Sesi apa cuma macam ni lah. Tapi siapa yang nak mendalam, kita memang ada khas punya session September ni. So kita akhiri sesi kita pada malam ni dengan umur kitab Al-Fatihah. Ada dengan surah Al-As dan kifaratul majlis. Tengok dah tak betul dah kan? Dah tak betul dah. Nampak dah pukul 12 ni. Kita nak buka majlis pula. Okay. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.